<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A very good afternoon, salam petang, very good and very good afternoon everyone. So firstly, uh, we would like to thank you all for joining in this another episode of uh, KAIS Competency Training. Uh, today's session will be on incorporating knowledge profile, problem solving, and engineering activities in delivering engineering action or diploma. Process based on 2020 ETEC standard. Okay, so uh, which will be conducted by uh, none other than our speaker. This is our third time to be with you, uh, which is Dr. Engineer Dr. Nurazha Bin Awakar. He's a senior lecturer from the Faculty of Electrical Engineering, FKAU Ten, and he's also currently uh, an associate director of the Engineering Technology Accreditation Council, ETEC, Board of Engineers Malaysia okay so before we start uh, to get the blessing for allah subhanahu wa ta'ala let's begin our session here with Ulum kitab al-fatiha okay thank you so much so it's now my pleasure eh, untuk uh, to introduce our guest speaker engineer loteno azab bin Abu Bakar. alaikum dan Thank you for accepting ya. Terima kasih kerana sekali kembali. Ke program KAIS buat kali ketiga untuk tahun ni eh. Ya. Alhamdulillah. Insya allah penutup atas popular timan ni ha, permintaan ramai ni. So, alhamdulillah so I think semua orang pun kebanyakan sudah kenal dengan Enjin tuan Nazah. So, kita akan kembali dengan uh, penerangan tentang uh, incorporating knowledge profile, problem solving dan activities untuk uh, program diploma atau dipanggil sebagai engineering technician uh, under tech punya standard so with that I would like to welcome uh, again Dr. Nur Azhar for this session and without further ado uh, kita akan uh, turn over to our guest speaker so over to you Dr. Nur Azhar silakan hmm. okay. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh <coughs> and uh, uh, terima kasih uh, sekali lagi kepada uh, uh, Dr. Khairul dan juga Kak Is uh, <coughs> yang tu <teruk. coughs> sorry tadi tadi okey tiba-tiba suara hilang <laughs> okey uh, bagi uh, peluang untuk saya untuk uh, kita kata lebih uh, kepada Sherry Session lah eh uh, berkongsi pandangan uh, untuk kali ketiga uh, berkenaan dengan uh, uh, engineering technician ataupun uh, kita lebih guna pakai uh, dekat UTEM untuk uh, diploma program. Okay. so uh, saya lihat uh, antara uh, participants yang datang ni pun majority uh, majority semua yang dah senior Okay, so which is uh, uh, majoriti majority dah dah well known about the uh, diploma program ataupun uh, engineering program yang kita tawarkan uh, dekat UTM so it should be more easier uh, for us to discuss Okay, sebab masing-masing dah ada pengalaman apa semua kan so lebih lebih mudahlah untuk untuk kita nak discuss dan again uh, macam mana yang dah dimaklumkan oleh uh, Dr KA uh, so this is uh, the uh, third time so kali ketiga uh, kita buat perbincangan so yang mana uh, yang pertama uh, kita dah bincang tentang uh, WK uh, lebih kepada uh, Washington attribute okay, uh, uh, lebih kepada uh, engineering program kemudian uh, kita juga dah discuss about the uh, Uh, um, Sydney attributes uh, lebih kepada uh, engineering teknologis dan uh, hari ni kita akan lihat sedikit uh, perbezaan uh, lebih kepada Dublin attributes ok, uh, lebih kepada uh, uh, engineering technician ataupun diploma, ok uh, so saya akan share saya punya slide Oops Sorry, salah slide Sekejap eh Salah pula macam mana <coughs> Okay Okay eh. so boleh nampak slide eh So, uh, so, hopefully uh, for those uh, that already attend uh, the uh, our first uh, sharing session, uh, dimana uh, pada peringkat permulaan kita dah discuss tentang perbezaan antara ketiga-tiga, okay, kemudian uh, our uh, lebih uh, kepada uh, focus session uh, kita dah bincang tentang uh, WK, WP dan juga uh, EA okay? Dan uh, last uh, before this uh, kita juga dah bincang tentang SP, SK dan juga PA. Okay, so today uh, we try to discuss about the uh, <coughs> how to uh, incorporating uh, uh, DK, DP and also NA uh, in our uh, diploma program. Okay, so uh, before uh, we begin, so as usual, uh, I'm prepared to. Uh, just to get uh, more information uh, uh, from our uh, uh, from our participants, so I uh, just want to get uh, some idea, okay, about our background. So before we proceed, so uh, you can go to uh, ev dot com uh, slash four seven eight. I also already attached uh, a link. Uh, dekat uh, chatting so boleh klik uh, pada chat tersebut dan uh, just uh, boleh uh, boleh tick eh, sama ada A ataupun B yes or no uh, perkara pertama yang saya nak tahu adalah uh, uh, adakah apa ataupun dah berapa ramai daripada participants yang join uh, petang ni dah pernah ikut uh, kita punya sharing session yang lepas yang berkenaan dengan DKP dan juga NA ataupun mana-mana talk yang dah dibuat dekat fakulti masing-masing uh, yang berkaitan dengan uh, uh, kita kata knowledge profile, uh, problem solving dan juga engineering activities. Okay. Okay so let's uh, change. Okay we we still waiting. Address. Okay, so far kita ada. Yeah, I put in terms of a person, so it's more easy to understood. Okay. Okay so uh, so far ada tiga orang yang jawab dan uh, so majority dah uh, pernah attend Empat okay so it seems uh, <coughs> uh, Kita boleh kata so uh, Boleh kata semualah okay So semua yang uh, attend talk ni dah pernah dengar So maknanya dah, dah, dah aware dengan uh, DK, DP dan juga NA So Lebih mudah untuk kita buat discussion Okay. So uh, next uh, questions. Okay. So now uh, second question saya nak tahu lebih kepada pengalaman. Okay. Uh, did you have an experience working in industry before? Uh, saya tidak uh, bermaksud in terms of uh, industrial attachment. Saya lebih melihat kepada uh, pengalaman uh, sahabat-sahabat uh, semua pernah ataupun tidak uh, bekerja dekat industri. Okey. Uh, sama ada kalau dah pernah bekerja uh, A uh, maknanya lebih daripada 2 tahun. Uh, B uh, less than 2 years. Uh, C maknanya tak pernah langsung. Uh, maknanya tidak tidak ada pengalaman langsung uh, attach dekat industri. Okey. Okey, so far kita ada lebih kurang uh, 50-50. So separuh daripada kita uh, ada pengalaman uh, bekerja dekat industri. So separuh lagi tak ada. So kenapa uh, saya uh, timbulkan persoalan ni. So the reason ada is. Kan uh, is it okay? Ada ni ke? Okay. Uh, the reason adalah uh, bila kita uh, bercakap tentang engineering technician ataupun uh, diploma Ataupun technician lah. Okay, uh, kita punya outcome yang kita nak hasilkan. Uh, kita nak pelajar kita nanti bila dia graduate nanti dia akan uh, bekerja sebagai uh, engineering technician uh, ataupun pun uh, inspector of work. So in order for us to understand the scope ataupun environment, so uh, dia memerlukan uh, kita punya uh, pengalaman uh, bekerja bekerja industri uh, bila kita dah bekerja dekat industri barulah kita boleh uh, memahami uh, scope bidang uh, uh, apa ni engineering technician tersebut okey so barulah memudahkan kita untuk uh, construct soalan yang berkaitan dengan well defined okey so kalau kalau kita tak pernah ada pengalaman bekerja dekat industri so kita tak dapat bayangkan okey apa job scope uh, apa samuan yang ada diploma yang bekerja dekat industri. So satu lagi kita kena bezakan uh, antara uh, kita kata engineering technician dan juga technician. Yeah. So uh, kalau sebelum ni mungkin uh, kita terbiasa dengan uh, ideologi yang kata okey kalau uh, diploma daripada uh, UTEM, daripada UTM, daripada UiTM so dia lebih kepada uh, feeder ataupun kita develop uh, this uh, graduate untuk jadi sebagai assistant engineer. At, kalau kalau siapa yang biasa uh, yang biasa bekerja dengan industri sebelum ni. So dia mungkin uh, pernah dengar istilah uh, assistant engineer ataupun uh, ataupun uh, setengah tempat menggunakan executive. Okey. Uh, bawa assistant engineer ataupun uh, supervisor punya level. So dia ada bawah lagi adalah dia panggil teknik technician ataupun uh, ada setengah dia panggil uh, uh, Skill workers Okay So skill workers Ada juga di antara mereka yang ada diploma Okay tetapi lebih kepada uh, Diploma kemahiran Okay so yang itu kita kena bezakan job scope tersebut So that is more easy for us uh, bila kita nak uh, cuba construct uh, soalan okay? So yang ketiga, ada uh, uh, mungkin soalan yang terakhir yang saya nak tahu adalah, do you teach the same subject or course for diploma and degree? Okay, so adakah kamu mengajar uh, subjek yang sama ataupun almost similar untuk program diploma dan juga degree? Okay, so, <coughs> so far kita dapat jawapan no, so, which is uh, uh, bagus sebab lebih mudah untuk nak differentiate. okey So ada juga yang sometimes <coughs> Okay, di uh, the, the reason kenapa saya tanya yang ni adalah sebab uh, uh, kita perlu tahu uh, bila kebiasaan eh, kebiasaan apa yang berlaku adalah bila kita mengajar subjek yang sama untuk uh, for for the same level untuk degree dan juga diploma so kebiasaannya apa yang berlaku adalah kita menggunakan pakai soalan yang sama. Kita menggunakan pakai soalan yang sama untuk pelajar degree dan soalan itulah kadang-kadang kita just modify sedikit sebanyak untuk dijadikan sebagai soalan diploma. Okey, so persoalan soalan dia adakah soalan yang kita buat tu a uh, uh, kita kata bersesuaian dengan level pelajar diploma ataupun Uh, kita guna pakai uh, level untuk uh, which is uh, complex engineering problems uh, soalan tu kita guna pakai juga untuk pelajar diploma okey uh, so itu itu yang kita nak kena lihat lah. okey uh, so kalau kita tengok sini so majority daripada kita dekat sini ataupun 50-50 uh, mengajar subjek yang sama untuk diploma dan juga uh, degree so kita kena hati-hatilah uh, in terms of level so hopefully at the end of this program kita at least uh, uh, saya tak kata uh, kita boleh uh, 100% of course sometimes some of the uh, courses uh, agak mustahil untuk kita nak bezakan secara clear tetapi at least uh, uh, kita dapatlah uh, trade uh, pelajar diploma ni lebih-lebih hadillah so apabila kita dah tahu uh, perbezaan antara uh, complex engineering problems dengan uh, well defined Okay. Okay. So now eh uh, petang ni kita nak uh, discuss tentang tiga benda. So the first uh, we hope at the end uh, uh, semua yang datang ni dah dah ada idea uh, berkenaan DKDP dan juga NA. Uh, and uh, kalau kita lihat daripada kita punya survey tadi, so saya saya rasa kalau LO nombor satu ni uh, kita cepat pun tak ada masalah sebab uh, boleh kata almost 100% yang yang attend ni dah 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 pernah dengar, dah pernah ada pengalaman uh, dengan uh, siri ceramah atau bentuk yang berkaitan dengan DK, DP and also NA okay? uh, the second learning outcome uh, lebih kepada uh, so we hope at the end so kita dah boleh buat mapping yang betul lah uh, antara uh, DP, DK dan juga NA uh, versus uh, PO uh, uh, Dublin Attributes uh, which is DA Okay dan, of course uh, kita punya main objective uh, lebih kepada uh, point nombor 3. Okay so which is uh, at the end of uh, this uh, uh, discussion, this session. So we hope that uh, all of us are able to design and appropriate questions or activities uh, for uh, diploma program. So, barulah apa kita kata macam adil lah, lah kepada pelajar-pelajar uh, diploma kita. Okay. So, this is the three uh, LOs that uh, we hope that uh, everyone of us is going to obtain uh, at the end of uh, this course. Okay. Now, uh, again uh, the first uh, before we proceed, I'm uh, always use uh, the first part that uh, We should know the terminal, uh, terminologies that we are going to use after this. So, uh, first uh, kalau kita nampak lepas ni uh, perkataan yang saya gunakan DA or PO. So, this is a belongs to graduate attributes. Okay, yang mana yang biasa kita pakai, kita ada 12 uh, attributes. Uh, knowledge, uh, analysis, design, investigation, modern tools and so on. Okay. um When we use DK, so it's mean that we refer to knowledge profile. So Dublin knowledge profile, uh DP is more on the well-defined problem solving, and NA is well-defined engineering activities. Okay. Now, just uh, we try to uh, refresh our uh, understanding. Okay. So when we talk about the program outcome or Dublin Accord, so what we mean is. Uh, It is part of the components indicative of the graduate potential to acquire competence to practice at the appropriate level. So ini yang uh, main objektif lah. Okay. Uh, bila kita kata tentang uh, program outcome. So apa yang kita nak adalah at the end uh, kalau diploma, 3 uh, tahun ataupun 2 tahun setengah. So di hujung pengajian tu, kita nak pelajar kita tu dah ada Uh, kita kata uh, ciri-ciri yang diperlukan uh, untuk menjadi seorang uh, kita kata Inspector of Work ataupun Engineering Technician. Huh? So this is what uh, we are looking and this is what we try to develop uh, at our students. Okay. So program outcomes are statement that describe what student are expected to know and be able to perform or attain by the time of graduation. This relate to the skills, knowledge and behavior that student acquire um, through the program. So uh, saya rasa benda ni semua semua dah dah faham. Okay, dah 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 kita dah dah masak lah eh. So kalau ada kertas tu maknanya kertas tu pun dah dah lunyai lah. Apa dia PO and so on. Okay. Sebab kita dekat UTEM kita dah implement uh, uh, more than uh, 10 years about uh, the implementation of OBE. So of course uh, kita dah had, ada clear understanding apa dia PO and so on. Okay. Now this is a definition uh, by uh, International in uh, Engineering Alliances. So uh, in terms of graduate attributes okay, yang membezakan antara engineer engineering technologies dan juga engineering technician so adalah in terms of the uh, the terms uh, kalau uh, graduate engineer so dia uh, maknanya kita nak menghasilkan pelajar yang boleh uh, menyelesaikan complex engineering problems manakala kalau untuk engineering technologies uh, dia boleh menggunakan pakai uh, engineering procedure process Uh, Sistem ataupun metodologi Untuk menyelesaikan masalah Manakala untuk Engineering technician uh, Kita expect dia Able untuk menyelesaikan masalah <coughs> uh, Dalam Web uh, dengan menggunakan Web practical procedures And practices so bermakna uh, Untuk graduate uh, Untuk engineering technician Kita expect uh, Pelajar kita ni uh, At the end uh, selepas tiga tahun pengajian so dia dah boleh menggunapakai uh, ataupun dia boleh baca uh, uh, standard, dia dah boleh uh, menyelesaikan masalah menggunakan uh, kita kata kaedah-kaedah uh, yang diakui uh, oleh uh, kita kata badan-badan uh, tertentu lah, so maknanya Uh, kita tak expect dia pergi beyond that Okay maknanya tidaklah sampai kita kata uh, Kita nak graduate uh, diploma ni dia boleh mencipta Something new about standard, tak uh, Kita just expect uh, As long as dia boleh menyelesaikan masalah tersebut dengan menggunakan uh, Berdasarkan apa kita kata existing uh, ataupun uh, standard sedia ada ataupun work procedure sedia ada So, benda tu kita dah assume dia dah capai level. Okay. So, ini-ini yang kita nak kena uh, be careful lah. Sebab benda ni yang akan uh, differentiate uh, antar, uh, bila kita nak buat assessment untuk uh, diploma program dengan engineering program. So, untuk engineering program kita lebih lihat kepada uh, complex engineering problems yang mana uh, kalau kita lihat in terms of dia punya uh, knowledge profile dia, dia melibatkan something yang Uh, fundamental, uh, fundamental, benda daripada tidak ada kepada ada. So itu uh, uh, kita punya expectation untuk engineering graduate. Tetapi untuk engineering technician ni, dia just menggunakan uh, benda yang ada. Je. So sebagai contoh, uh, kalau dia dalam bidang uh, kita kata uh, diploma in uh, automatic. So bila uh, dia buat diploma dalam automotif, uh, automotif okay. So apa yang kita expect adalah dia boleh uh, uh, diagnose kereta tersebut, boleh repair kereta tersebut ataupun boleh maintain kereta tersebut berdasarkan prosedur-prosedur yang yang memang ada. So masalah-masalah yang kita akan beri kepada dia pun adalah berdasarkan masalah-masalah yang yang memang memang berlaku lah. Okay, bukan something yang kita kata uh, benda yang jarang berlaku and so on. Okay. Uh, so, itu yang kita kena, kena faham lah bila kita nak bezakan. Okay. So, kalau uh, when we go to detail, okay, uh, when we try to differentiate between Washington Accord, Sydney Accord and also Dublin Accord, so we can see here uh, technician uh, graduate to work with well-defined engineering problems. So what we mean by well defined problems so well defined problems is uh, we we uh, we expect that this graduate can solve using limited theoretical knowledge but normally requires extensive practical knowledge okay so that's why we see uh, kita punya a diploma program uh, kita meletakkan syarat uh, minimum adalah 50% daripada engineering subject adalah practical based okay? ataupun uh, dalam standard uh, uh, 2020 kita menggunakan terus uh, 30 SLT so yang mana 30 SLT ni adalah 30 daripada 60 SLT untuk engineering program so which is actually adalah 50% lah 50% okey uh, mungkin uh, kalau sebelum ni siapa yang pernah ambil diploma sebelum ni Okay uh, especially mungkin uh, diploma UTM ataupun UITM and so on. So uh, kalau kita ingat balik uh, diploma UITM ataupun UTM sebelum ni dia uh, elemen practical ni terlalu rendah. So kita boleh kata mungkin just about uh, 10% sahaja. Okay uh, 10% saja. tapi cuma uh, kita dekat UTM. So luckily memang kita daripada awal lagi Uh, diploma program kita memang kita dah embedded dengan dengan uh, praktikal Okay, so setiap subjek yang uh, ataupun setiap course kita uh, memang uh, daripada awal lagi kita dah embed dengan dengan uh, aktiviti makmal Okay, jadi kita kita tak berapa terkasar sangatlah uh, memang kita daripada awal lagi kita dah develop well defined uh, problem sini memang kita dah develop kita punya graduan untuk uh, engineering technician Okay tapi apa yang berlaku pada macam graduate uh, UITM ataupun UTM sebelum ni so dia lebih prepare uh, prepare graduate dia sebagai feeder okay, sebagai feeder untuk degree punya program okey ataupun uh, dia lebih kepada eksekutif ataupun lebih kepada assistant engineer so that's why uh, kalau uh, syllabus UITM ataupun UTM yang dulu okey uh, so dia punya uh, practical pun kita boleh kata less than 10% saja practical okay. Uh, berbeza dengan a uh, uh, politeknik okey uh, dan juga IKM so mereka punya program sebelum ni a uh, practical lebih daripada 50% so ada yang sampai 70% okey manakala mereka uh, in terms of theory uh, just about buat 30% okey tapi bila uh, mereka dah setuju untuk ambil Dublin Accord so they need to make sure that uh, the minimum theoretical knowledge should be there. So maknanya uh, tidak boleh fokus kepada teori uh, sorry, tidak boleh fokus kepada praktikal sahaja. So dia kena ada uh, elemen teori juga dekat situ. Tetapi of course lah tidak tidaklah perlu terlalu uh, mendalam macam mana uh, uh, engineering program which is sampai fundamental ataupun a uh, principle. So dia just uh, perlu ada uh, belajar juga tentang kita kata at least dia tahu uh, formula untuk uh, certain things tu macam mana dia datang dan macam mana nak guna okey ha, tetapi kalau kalau kita uh, pergi uh, ataupun uh, diploma yang ditawarkan oleh IKM sebelum ni so dia tak fokus kepada teori so dia lebih fokus kepada praktikal tapi bila uh, dia dah move forward so sekarang ni dia pun dah uh, ambil uh, under Dublin Accord So dia automatically dia kena increase dia punya theoretical knowledge so that dia uh, meet uh, Dublin Accord punya uh, requirement lah. So kalau dia tak meet so maknanya dia tidak boleh uh, register di bawah uh, uh, engineering uh, engineering technician under BEM. So dia mungkin kena ambil a uh, Copta uh, uh, bawah MQA ataupun uh, MBOT yang lebih kepada pure tech uh, purely technologies. Okay. so bila purely technologies, so dia punya practical ni adalah 70%. Okay. So dia dia berbeza. Ha, so itu itu yang kita kena tahu. Uh, diploma uh, dekat UTEM. Okay. Since uh, kita dah agree kita uh, ambil Dublin Accord. So kita punya uh, theoretical knowledge ni dia kena fair enough lah. Huh? Dia tidak boleh terlalu sikit dan tidak tidak perlu terlalu banyak. Kalau kita nak pergi banyak, tak ada masalah. Tetapi uh, kita takut uh, kita penalize kita punya pelajar. Okay, uh, so this is uh, quite general uh, two FPOs yang uh, kita implement sekarang. So, uh, yang pertama knowledge, problem analysis, design, investigation, uh, modern tools, engineer and society, environmental and uh, sustainability, ethics, individual and teamwork. okay, communication, Project Management and Finance Lifelong Learning. Okay. But uh, in future, okay akan datang uh, PO untuk Environment and System sustain, uh, Sustainability akan dikeluarkan. Okay. So yang mana daripada 12 kita akan tinggal 11. Tetapi uh, uh, Spirit uh, The Spirit of Environment and also sustain, uh, Sustainability dimasukkan dalam PO yang lain. Okay. So, itu apa yang akan berlaku pada akan datang lah. Okay. So, which is uh, yang saya tunjuk dekat sini. So, uh, mungkin uh, uh, in terms of uh, implementation. So, di peringkat international uh, dah approve this year. Okay. Uh, cuma in terms of uh, dekat Malaysia, uh, kemungkinan kita akan implement dalam 2 uh, atau 3 tahun lagi lah. Okay. Uh, bergantung kepada uh, bila kita dapat uh, harmonize kita punya standard. Okay. Tetapi uh, kita dekat UTEM masih boleh maintain uh, 12 PO, Tak ada masalah. Okay. Tetapi kalau kita nak maintain 12 PO, So kita kena map kepada 11 POs lah. Okay. So itu-itu yang uh, kita kena buat lah. Okay. So apa yang berubah dekat sini kalau kita perasan. Uh, untuk PO number 2. So dia tambah dekat sini. Uh, identify and analyze well-defined engineering problems. Reaching substantial... Uh, conclusion using codify method and so on. Okay. So which is sebelum ni tidak ada words ni. Okay. So dia tambah. Yang mana words ni automatically dia cuba cover in terms of the uh, sustainability issue. Okay. So uh, sama juga uh, sebelum ni untuk uh, uh, PO4. So investigation. Uh, untuk investigation eh uh, bagi diploma kalau siapa yang perasan siapa yang ada manual ETAC 2020 untuk engineering technician so dia tidak map kepada DK8 eh ha? maknanya DK8 ni adalah uh, lebih kepada uh, literature okey dia tak map okey ha, tetapi untuk new punya version so dia akan map kepada DK8 kemudian uh, untuk PO6 Uh, so dia perubahan sedikit dia tak guna engineer and society dia tukar engineer and world So dalam uh, engineer and the world ni dia Tambah terms sustainable development okay. Kemudian dia add additional DK9 okay. Pada PO7 dan juga PO8 okay. uh, Cuma jangan jangan risau sangat so benda ni nanti bila perubahan nanti baru kita uh, Kita discuss lah okay. so untuk uh, Hari ini punya discussion kita masih fokus kepada uh, 12 POs. Okay, so existing punya POs. Okay, uh, ini pun saya tak nak ulang. Kita dah ni. So yang membezakan antara engineer, engineering technologist and also uh, engineering technician. Okay, so I think uh, benda ni uh, kita dah dah agak common lah. Huh? Kita perlu tahu. Okay. Uh, cuma kalau ada yang tak apa-apa clear, just boleh interrupt. Huh? Okay, so this is a uh, engineering technician definition uh, yang saya petik uh, daripada uh, uh, engineering council UK Okay, so engineering technician are concerned with applying proven techniques and procedure to the solution of practical engineering problems so the keywords here okay, adalah uh, applying proven techniques Okay, maknanya menggunakan pakai uh, code SOP ataupun a uh, eh uh, standard sedia ada okey untuk menyelesaikan uh, practical engineering problems okey so this is uh, the the keywords lah uh, yang melibatkan engineering technician okey so they carry supervisory or technical responsibility and are competent to exercise creative uh, aptitudes and skills within defined field of technology Okay, again within defined field of technology dia tak kata uh, within uh, kita kata engineering field ataupun uh, teknologi field So dia kata within defined field in, uh, of technology So maknanya kalau kita punya diploma dalam uh, aircon So kita kena focus on aircon lah maknanya uh, kompetisi in terms of aircon and so on okay. Cuma kita dekat UTAM <coughs> uh, Kita mungkin tak berapa rasa perbezaan sangat sebab kita punya diploma lebih kepada general diploma, okay. So yang mana kita ada diploma in electrical, diploma in electronics, uh, diploma in uh, mechanical, diploma in manufacturing, okay. So yang mana keempat-empat ni adalah uh, lebih kepada kita kata uh, masih general, ha? masih general. So sepatutnya uh, diploma ni dia dia agak fokus lah dalam bidang bidang tertentu macam mana yang kita ada dalam uh, engineering technologies kita. Okay, uh, dekat FTK Yang mana subjek dia memang dah fokus So diploma pun should be dekat situ okay. Cuma of course kita punya spirit awal Diploma kita adalah untuk feeder Okay, so that's why uh, Diploma program kita, kita bagi general So that kalau uh, pelajar kita daripada electrical Okay, uh, bila dia graduate Okay, dia mungkin boleh masuk uh, Ambil subjek uh, electrical power Ataupun dia boleh pergi mechatronics Dia boleh pergi Uh, kepada elektronik ataupun mungkin dia boleh pilih mana-mana bidang dekat uh, FTK, okay? So, juga lah mechanical and so on, okay? Uh, other terms, so engineering technician work in science related field and may work in laboratory or on construction sites, in offices or at industrial and manufacturing plants. They assist engineers with research and development, quality control or design. Okay, so maknanya uh, kenapa uh, engineering technician yang kita letakkan ni, uh, kita nak juga dia ada knowledge sebab uh, kita punya engineering technician, uh, kita bukanlah sama macam kita kata uh, skills worker, uh, uh, expert lah. Uh, skill expert uh, yang mana yang ada sigil DKM and so on. Okay. Uh, kita lebih kepada kita kata uh, uh, kita kata uh, dia lebih kepada uh, membantu a <coughs> uh, <coughs> engineer ataupun engineer yang technologist dalam melaksanakan tugas Okay, so this is uh, the task of engineering technician lah so yang kita kena faham dan kita kena uh, differentiate Okay, <coughs> so mungkin uh, sebelum ni kita macam agak clear uh, kalau dalam uh, 10 tahun lepas ataupun mungkin uh, uh, sebelum tu lagi kalau create, uh, graduate diploma daripada certain university macam saya cakap tadi daripada UPM, daripada UTM, daripada UITM so normally bila dia masuk dia akan memang dia akan diberi, diberikan task sebagai assistant engineer ataupun supervisor okay? manakala kalau uh, graduate daripada polytechnic ataupun uh, uh, IKM so normally dia akan dipakkan memang straight away sebagai technician. Okay. Uh, cuma bila polytechnic dan juga IKM, okay, juga uh, mendapat pengiktirafan daripada ETAC, so automatically uh, uh, by definition ataupun uh, uh, kita kata in terms of uh, uh, level, so automatically uh, majikan akan assume bahawa diploma IKM Poli dan juga uh, UTM ke UTM ke UITM ke mana-mana adalah sama okay so in terms of basic ha, maknanya uh, pelajar daripada IKM ataupun daripada poli pun bila dia masuk kerja dia layak untuk diberi jawatan sebagai assistant engineer okay ataupun dia layak untuk menjadi sebagai inspector of work okay so ini ini yang kita kena faham lah kalau sebelum ni uh, graduan daripada IKM dia tak boleh dia tak boleh um, jadi inspector of work ataupun dia tak uh, dia tak boleh register sebagai uh, dia tidak uh, normally dia tidak akan diberi tas sebagai assistant engineer okay, dia just akan bagi sebagai technician dulu so lepas tu kalau dah lepas uh, certain pengalaman and so on so barulah dia boleh-boleh uh, uh, dinaikkan jawatan sebagai assistant engineer and so on okay. so itu apa yang berlaku sebelum ni tetapi once bila dia orang juga dah ambil Uh, dah dapat akreditasi daripada uh, ETAC okay, dan mengguna pakai uh, Dublin Accord punya uh, requirement so automatically mereka juga sama level ha? dengan uh, UTM, dengan UTM, UITM okay, uh, mana manalah yang, yang tawarkan diploma engineering so persoalan yang kita kena tanya uh, pada uh, pada kita lah uh, yang mengajar subjek diploma ataupun uh, kemungkinan kalau ada KJ ke ataupun uh, kita punya uh, kita kata TDA ke dekat sini so kita kena fikir uh, hala tuju program diploma kita okey so apa yang kita nak uh, pelajar di uh, graduate uh, diploma kita capai so kalau kita masih uh, kata okey we prepare our uh, diploma uh, graduate kita untuk uh, kita kata sebagai feeder So bermakna dalam elemen 12 PO yang kita ada tu uh, kita kena letakkan pemberat yang lebih kepada analisis uh, uh, maknanya uh, investigation PO4 kita dan juga PO5 kita mungkin kena tinggi okey, Ber, uh, berbeza dengan uh, polytechnic ataupun uh, IKM yang mana mereka meletakkan uh, PO mereka tinggi adalah pada uh, modern tools okey, uh, PO5 okey, yang mana dia uh, orang punya expectation pelajar diploma mereka bila habis memang akan bekerja dengan industri so that that should be clear direction bila bila kita design kita punya diploma program and so on okay okay uh, so now uh, kita akan pindah tentang uh, masuk uh, knowledge profile so yang tadi kita at least kita dapat overview in terms of kita punya Uh, uh, PO kita. So saya pun dah bagi tahu sikit tentang kepentingan uh, untuk kita rancang uh, macam mana kita nak distribute kita punya PO. Uh, maknanya uh, PO tu tidaklah perlu kita kata macam uh, PO1, PO2 hingga PO12 tu uh, semua sama. Uh, kita perlu membezakan uh, berdasarkan what is our target for our graduate. Uh, uh, diploma graduate later on, okay. Uh, so kalau dalam electrical, kalau pelajar uh, graduan uh, daripada uh, diploma in electrical, so dia boleh uh, mendaftar dengan ST sebagai uh, electrical supervisor, okay. So electrical supervisor uh, untuk melayakkan dia daftar sebagai electrical supervisor, then dia kena ada. Uh, diploma yang diiktiraf oleh EPAC. Uh, so ini ini uh, kelebihan dia lah. Jadi kalau diploma tu uh, dia punya diploma pergi kepada embod, maka uh, dia diiktiraf oleh uh, Mbot okey uh, tetapi bila dia nak pergi uh, untuk jadi uh, kita kata electrical supervisor so dia tak boleh lah sebab syarat dia dia kena uh, yang diiktiraf oleh uh, BEM okey uh, so Setiap uh, mechanical pun mungkin ada dia punya class. Uh, manufacturing pun mungkin ada. So masing-masing ada dia punya class and so on. Okay, okay uh, now kita move kepada part yang kedua. Kita nak lihat uh, briefly sebab semua dah tahu in terms of our knowledge profile. So what we mean by knowledge profile? So actually this knowledge profile uh, refer to the uh, broad characteristic of the different components of the knowledge embodied in the program. Okay. So Uh, to provide additional guidance On curriculum design and review So apa tujuan dia Tujuan dia uh, knowledge profile ni Dibangunkan untuk membantu kita Make sure program yang kita tawarkan tu uh, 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 Kita kata uh, Memenuhi uh, kriteria Kriteria tertentu untuk program tersebut So, itu knowledge profile lah. So, that's why uh, bila dalam knowledge profile kita tengok, okay, dia ada in terms of uh, uh, fundamental science, dia ada fundamental mathematics, dia ada fundamental engineering, kemudian baru dia pergi kepada specialized uh, engineering. So, kalau dia tak come out dengan uh, knowledge profile, okay, uh, macam sebelum ni punya implementation, so knowledge profile ni tak ada. Okay? So, bila tak ada, apa yang berlaku adalah uh, ada program yang Uh, dia miss uh, fundamental engineering punya program tiba-tiba dia terus jam kepada uh, specialized okey yang mana dia tidak berlaku flow of knowledge so benda ni uh, nampak baru tapi sebenarnya uh, kita dah buat dah sebelum ni okey cuma dia just uh, nak bantu memudahkan kita uh, lebih lebih teratur lah bila kita nak design kita punya program and so on okey so untuk uh, diploma kita ada tujuh komponen sahaja setakat hari ini tetapi in future macam saya bagi tahu dia akan ada sembilan. Dia akan jadi sembilan. Okay. So uh, yang mana komponen-komponen ni dirasakan perlu untuk program engineering. Okay. So itu adalah dia punya spirit lah. knowledge profile. Oops. Okay. So apa yang membezakan uh, Uh, knowledge profile uh, di antara engineer, engineering technologist and engineering technician okay. So the first level okay, first level kita dapati bahawa semua sama nah, maknanya knowledge yang diperlukan sama ada uh, dia nak jadi engineer ke, nak jadi engineering technologist ke ataupun nak jadi technician ke dia perlu tahu tentang mathematics dia perlu tahu tentang natural science okay. dia juga perlu ada Uh, pengetahuan tentang uh, engineering fundamentals dan juga of course uh, uh, dalam uh, engineering specialization lah ha, mana bidang yang dia fokus. Okay. So empat ni adalah uh, key utama uh, untuk knowledge profile. So manakala yang membezakan antara ketiga-tiga ni adalah in terms of engineering problems. Okay. Engineering problems yang akan membezakan antara engineering, engineering technologies and also technician. Okay. So for engineers, it's going to involve complex engineering problems. Okay. For engineering, uh, engineering technologies, okay, uh, it involves define and apply engineering procedures, processes, system or methodologies. Uh, meanwhile, for the technician, wide practical procedures and practices. So, dia lebih menggunakan pakai sahaja. Okay. Tapi kalau engineering technologies ni, dia ada masa dia guna ada masa dia perlu define dan juga dia perlu perlu come out dengan uh, this metodologis Okay, so kalau dalam kita okay, kata mudah ya okay. okay, dalam kita uh, kata mudah kita kata apa uh, bila uh, let's say kalau uh, uh, kita kita buat kereta uh, ya yeah. orang yang akan memikirkan uh, macam mana kita nak design kereta tersebut Okay, uh, katalah ada proton uh, ee uh, gam Proton uh, X uh, Proton W eh so kita ada Proton W so siapa yang akan memikirkan uh, design uh, of concept uh, untuk Proton W tersebut so yang akan fikir dia punya concept uh, tayar dia macam mana uh, dia punya body dia macam mana uh, Engine flow and so on so yang akan design semua tu adalah engineer which is come out dengan engineering punya design and so on Lepas engineer dah come out dengan design dia, so dia akan bagi drawing dia ataupun design dia ataupun bila dah siap prototype, so dia akan bagi prototype kepada engineering technologies, So engineering technologist punya part, dia akan produce, dia akan manufacture benda tersebut berdasarkan drawing yang dah dibuat oleh engineer. Okay. So bila dia dah buat, dah siap, so sebelum dia pass kepada technician, So apa yang dia kena buat adalah dia kena come out dengan procedure. So engineering procedure ataupun proses ataupun methodology. So engineering technologist lah yang akan decide okay uh, macam mana cara nak uh, operate kita uh, kata auto cruise. Okay. So macam mana nak uh, nak buat uh, diagnose untuk uh, engine. So yang akan come dengan uh, manual Uh, prosedur apa semua tu adalah engineering technologies. Okay. Kemudian bila dah siap that manual. Okay. Dengan uh, SOP and so on. So engineering technologies akan pass dia punya task tersebut kepada engineering technician. So engineering technician apa yang dia buat? Dia akan buat uh, diagnose based on apa yang dah di propose oleh engineering technologies. So, dia akan operate ataupun buat maintenance kereta tersebut based on apa yang dah di advise oleh engineering technologist. So, this is how, how it's work. This is uh, macam mana proses tu berlaku. Okay, yang, yang kita kena faham lah. So, uh, knowledge yang diperlukan oleh engineering technician dia lebih kepada practical procedure dan juga practice. Okay. So, dia lebih fokus kepada cara nak operate dan juga maintenance. So that's why it is important uh, to design the curriculum that meet the purpose of engineering technician graduate. So benda ni yang kita kena perhati betul-betul bila kita nak design kita punya program. Sebab apa? Sebab kita takut uh, bila kita copy uh, bila kita buat diploma program tetapi kita copy some of the content or some of the course uh, some of the courses untuk diploma kita tu adalah apa yang kita copy daripada degree punya program. So itu yang uh, kebiasaannya berlaku bila kita tawarkan uh, kita kata uh, general uh, diploma program okay, uh, macam uh, uh, diploma in electrical, diploma in mechanical, diploma in electronics, diploma in uh, manufacturing. So apa yang berlaku adalah kita ambil syllabus is quite similar syllabus apa yang kita tawarkan untuk degree yang itulah yang kita tawarkan kepada diploma punya program. So what is missing there? So yang missing dekat situ adalah element in terms of uh, wide practical procedure dan juga in terms of engineering spe uh, sp uh, specialization. Okay? So kita missing dekat situ kebiasaannya. Uh, so uh, saya tak sure lah sangat uh, uh, kita punya dekat UTAM. Uh, so hopefully Uh, mungkin uh, kita tidak lah, kita tidak ada miss uh, benda tersebut. Okay? Uh, sebab kalau itu yang berlaku, so bermakna kita tak betul-betul prepare uh, pelajar kita untuk engineering technician. Kita just prepare dia, uh, diploma kita ni seolah-olah macam part of foundation sahaja. Maknanya macam uh, untuk buat degree, okay? uh, dia kena ambil diploma ni macam seolah-olah macam bridging sahaja. Kalau boleh kita tak nak macam tu sebab uh, at the end nanti bila pelajar kita graduate dia masuk bekerja uh, sebab majikan akan expect dia boleh buat uh, kerja sama macam mana pelajar diploma uh, pelajar diploma poli boleh buat kerja ataupun pelajar diploma IKM boleh buat kerja sebab masing-masing dah diiktiraf oleh uh, ETAC. Okay. So yang itu yang kita kena kena lihat baliklah mungkin kalau kita nak buat uh, apa ni curriculum uh, review so kita kena lihat balik in terms of uh, kita punya uh, curriculum kita ni uh, adakah kita just copy uh, content yang kita uh, mengajar untuk pelajar degree dan kita uh, downgrade kan sedikit supaya dia diajar untuk diploma ataupun uh, memang kita totally kita develop pelajar diploma kita ni memang dia ada identity dia yang tersendiri So, itu-itu kita kena ni lah. Kena lihat lah. Okay. So, this is uh, the existing uh, DK. So, semua sama. Okay. Kecuali kalau kita lihat uh, untuk diploma setakat uh, standard uh, 2020, ETSC 2020, uh, diploma tidak ada di K8. Lah. Yang mana di K8 lebih kepada literature. Okay. So dia hanya ada DK1 hingga DK7 sahaja. So uh, DK1 lebih kepada natural sciences uh, which is uh, lebih kepada fizik uh, ataupun uh, chemistry. Okay. Uh, DK2 mathematics, 3 engineering fundamentals, 4 specialized knowledge, 5 uh, lebih kepada engineering design, 6 uh, lebih kepada practical engineering knowledge, 7 uh, lebih kepada comprehension. Okay, so dia tidak ada literature. Tetapi later on, uh, in new version nanti, so uh, diploma pun akan ada uh, DK8, literature. Dan dia juga akan ada DK9. Okay. Uh, so DK9. What is DK9? So DK9 adalah uh, yang berkaitan dengan ethics. Okay. Termasuklah dengan behavior and conduct. Okay. So ini dimasukkan untuk kesemua sekali lah. Semua akan ada. Okay. So DK8 ini yang saya maksudkan tadi. Uh, sebelum ni uh, mereka merasakan bahawa uh, graduate diploma tidak perlu ada pengetahuan tentang uh, macam mana nak buat literature Okay, tetapi uh, mungkin habis uh, on uh, study so mereka merasakan bahawa perlu juga uh, pelajar diploma uh, engineering ni mana engineering technician ni dia perlu tahu juga cara macam mana nak buat uh, technological liter uh, literature contoh dia apa maknanya uh, dia perlu tahu jugalah uh, nak dapatkan okay, uh, macam mana cara nak dapatkan uh, kita kata uh, standard yang betul ataupun macam mana dia nak baca uh, data sheet yang betul and so on. So which is something yang yang dirasakan perlu lah untuk, untuk uh, pelajar diploma. Okay. So move Okay. Uh, so, uh, ini adalah sedikit penjelasan uh, daripada uh, words tadi. So, keywords kita tadi kita dah tengok. So, kita ada tujuh. Okay. Untuk diploma. So, yang pertama natural science. Okay. Kalau untuk uh, diploma, uh, dia hanyalah kepada pelajar tu dia perlu tahu descriptive ataupun formula based understanding of natural sciences applicable in sub-discipline. Okay. So, berbeza dengan pelajar degree ya. Pelajar engineering, so dia perlu tahu systematic theory based uh, theory based understanding of the natural sciences applicable to the discipline. So bila dia kata disiplin ni, so kalau kita kata electrical, mana dia kena tahu the whole uh, cabang dalam electrical, okay? Tetapi kalau dalam sub disiplin ni, maknanya dalam electrical kita ada banyak cabang, kita ada cabang uh, uh, communication, uh, telecommunication, kita ada cabang Uh, instrumentation kita ada cabang industrial power, okay. So dia tak perlu tahu semua, dia just perlu tahu dalam cabang-cabang tertentu sahaja. Dan dia tidak perlu tahu uh, theory based understanding, okay. Dia hanya perlu tahu formula based understanding sahaja. Uh, so itu bezanya. Eh? Uh, maknanya kalau kita mengajar uh, in terms of physics, okay. So kalau untuk pelajar uh, engineering. So let's say kalau kita ada subjek uh, yang berkaitan dengan uh, natural science uh, which is fizik uh, ke. Okay? So pelajar kita tu dia kena tahu uh, macam mana uh, konsep perubahan tenaga tu berlaku. Okay? Uh, the theory of science behind that. So macam mana uh, pemindahan haba tu berlaku, sebab apa dia berlaku dan apa yang mempengaruhinya berlaku. So dia kena tahu that's fundamental. Okay? Tetapi untuk diploma, dia tidak perlu tahu sampai detail macam tu. Okay, dia uh, cuma perlu tahu okey. Uh, pemindahan haba boleh berlaku okey daripada tempat yang uh, sama ada daripada uh, panas kepada tempat sejuk. So apa yang akan berlaku dan formula apa yang boleh digunakan untuk uh, nak kira perubahan tersebut. So itu saja yang dia perlu tahu. Dia tidak perlu tahu kita kata teori uh, kenapa uh, benda tu berlaku apa yang menyebabkan dia berlaku apa semua tak perlu okey okay? dia just perlu tahu in terms of surface sahaja ha, maknanya as long s as dia tahu okey formula tersebut ada then okeylah maknanya ha, makna, makna uh, benda tu dah dah cukup untuk level dia okey so sama juga mathematics uh, untuk pelajar diploma dia hanya perlu tahu uh, prosedur a uh, mathematics Uh, numerical, uh, numerical analysis sorry okay, ya ada kapal terbang pula okey uh, statistic apply uh, statistic applicable in a sub discipline okey so untuk matematik pun sama dia tidak perlu tahu conceptual based mathematics okey maknanya dia tak tak perlulah uh, tahu macam mana nak derive Uh, kalau kita belajar matematik tu, uh, base theorems uh, kalau kita belajar in terms of adi, uh, kita kata macam uh, uh, Taylor's uh, theory and so on so dia tidak perlu tahu sampai benda macam tu okay? uh, in fact macam uh, mungkin kita masuk Laplace dalam ni so dia tidak perlu uh, uh, tahu macam mana uh, Laplace tu wujud dan macam mana kita nak derive uh, certain things uh, dengan menggunakan laplace transform and so on Okay, so apa yang dia perlu tahu dia mungkin just perlu tahu okay uh, macam mana kaedah menggunakan uh, differential equation uh, kaedah menggunakan uh, integral kaedah menggunakan uh, kita kata uh, laplace mapping punya concept and so on so just uh, untuk penggunaan sahaja tetapi itu pun uh, penggunaan yang yang lebih uh, bertepatan dengan bidang dia. okay? So tak perlulah dia tahu everything uh, tentang uh, engineering uh, mathematics. So dia just focus on yang berkaitan dengan bidang dia saja. Tapi kalau kalau kita nak design juga, kita nak bagi dia belajar semua, pun tak ada masalah. okay? Uh, cuma kita tak nak beyond lah. Okey. di minimum requirement. okay? So apa yang ada dekat sini adalah minimum requirement. Ha, minimum requirement ini saja yang dia perlu tahu. So that's why mungkin uh, uh, mungkin uh, kita biasa yang yang siapa yang uh, pernah mengajar degree. So selalu kita kita kata oh pelajar uh, daripada diploma ataupun ada uh, di setengah uh, uh, kita kata diploma daripada IPTS swasta uh, pelajar ni macam lemah matematik. Okay. Bila kita cek-cek rupa, rupanya okay, masa dia belajar dulu matematik dia, dia belajar sikit je. Okay. Ha, berbanding dengan pelajar diploma gitu yang memang kita dah sumbat macam-macam. So bila dia sambung degree, so dia tidak ada masalah. Okay. Ha, so tetapi in terms of uh, Dublin Accord punya knowledge profile, uh, dia just nak minimum je. Dia tak perlu terlalu terlalu banyak lah. So that's why kita boleh uh, tengok perbezaan lah uh, kenapa berlaku macam tu. Okay. Kemudian uh, sama juga untuk engineering fundamental specialized knowledge yang mana uh, untuk uh, diploma ni dia lebih fokus kepada sub discipline okay? dan juga uh, dia tidak perlu sampai kepada uh, fundamental punya understanding so dia lebih kepada how to uh, use the formula how to apply and so on okay. Uh, in terms of uh, design pun so dia hanya perlu uh, perlu ada knowledge that support engineering design based on the techniques and procedure of a practice area Okey. So bermakna pelajar diploma pun dia belajar juga design. Okey, tetapi design dia tidaklah pada design kita-kita uh, uh, benda yang uh, memang tidak pernah uh, ada langsung kita suruh dia fikir, suruh dia buat tak. Uh, bermakna a uh, design dia adalah design something yang dia dah boleh nampak benda tu dah ada dekat luar. So dia boleh copy ataupun replicate untuk buat benda yang lebih kurang sama. So itu, itu yang uh, kita punya expectation lah uh, so sebab tu kalau untuk projek uh, diploma so as long as uh, dia come buat dengan projek uh, katalah uh, kalau macam uh, electronics ke ataupun electrical uh, dia buat projek uh, kita kata uh, uh, traffic light, uh, intelligent traffic light. Okay so as long as dia boleh buat projek tersebut dan projek tu mungkin dia kata okay dia dapat idea ataupun dia eh uh, copy idea daripada internet. So benda tu sebenarnya dah cukup untuk untuk capai uh, well defined punya engineering design. Okay, maknanya design tu memang dah ada dah kat luar. Dia just uh, copy balik mungkin dia just touch up touch up sikit modify sahaja. Okay, So berbeza dengan engineering design, so engineering design ni uh, dia melibatkan uh, complex engineering punya activities. Uh, complex engineering punya problem solving. Okay, So yang mana uh, dia akan melibatkan sebab tu dalam uh, FYP untuk uh, degree dia menekankan elemen analisis okey ha, sebab elemen analisis is part of uh, complex engineering problems okey ha, berbeza dengan diploma so dia lebih kepada product based okey as long as uh, uh, projek dia tu function okey dan boleh bergerak macam mana dia nak okey kita assume benda tu achieve okey tetapi untuk uh, degree dia tak boleh macam tu walaupun benda tu dah function benda tu dah bergerak so dia still kena buat analisis dan dia kena kenal pasti okey dekat mana dia punya performance dia uh, limitation dia dekat mana dekat mana lagi yang dia buat and so on okey so itu itu perbezaan dia lah. okey so sama juga uh, untuk engineering practice uh, kita tak expect dia uh, ada very well uh, understanding of knowledge dalam engineering practice So kita just uh, assume uh, part of codified uh, practical engineering knowledge Okay maknanya as long as dalam dia punya project dia ke dalam dia punya uh, uh, Exercise yang dia buat tu dia ada mengambil kila uh, Kita kata uh, engineering practice punya element So benda tu kita dah, dah consider cukup lah So sama juga comprehension okey uh, kalau yang lain ni uh, dia kena tahu uh, tentang the uh, role of uh, technologies in society and so on tetapi kalau untuk uh, diploma as long as dia ada knowledge sahaja dengan isu yang berkaitan dengan engineering technician practice ethics financial cultural environment and sustainability so benda tu kita assume dah dah cukup okey so ini yang membezakanlah uh, diploma dengan Uh, degree, okay. So uh, that's why kalau kita mengajar subjek yang sama untuk degree dan juga diploma, so kita kena lihat level ni lah uh, supaya kita tidak uh, tidak penalize pelajar kita uh, yang mana uh, sepatutnya level dia uh, kita kata well defined, je. okay. Tetapi kita bagi sampai complex engineering problems, okay. So uh, as summary, so yang tujuh tadi kita boleh uh, rangkumkan okay? so yang mana empat uh, yang pertama lebih kepada knowledge okay? of course uh, untuk uh, dia praktis uh, specialized knowledge dia uh, dia kena ada fundamental engineering dan untuk dia faham fundamental engineering of course dia perlu ada juga kefahaman tentang sedikit tentang natural science Okay. so dan uh, ketiga-tiga ni akan melibatkan mathematics uh, so that's why mathematics is very important lah untuk untuk engineering Manakala untuk uh, K5 hingga K7 lebih kepada application of knowledge Maksudnya untuk dia apply uh, K8 yang tidak ada untuk diploma ni lebih kepada sourcing of knowledge huh? So ini yang yang saya kata untuk uh, akan datang lah uh, Dimasukkan dalam dalam uh, DK uh, W knowledge Okay, okay so kalau kita max uh, uh, DK tadi kepada uh, 12 POs yang kita ada, so kita akan dapati bahawa uh, antara, daripada PO1 hingga PO7 dia ada, uh, kita kata uh, the terms wide practical procedure and practices ataupun well defined engineering problems. Okay, so yang bermakna uh, semua POs yang ada this terms well defined engineering problems dia perlu Zahirkan well defined engineering problems dalam dia punya assessment Ataupun dalam dia punya uh, kita kata activities yang dia buat Okay so itu yang pertama So yang kedua uh, dalam uh, standard uh, ETSC 2020 dia dah bagi kita guideline Okay uh, maknanya kalau untuk PO1 uh, dia akan map uh, pada DK1 hingga DK4 So yang mana uh, membawa maksud okay, so Generally knowledge dia mesti map pada salah satu at least salah satu daripada DK1 hingga DK4. Kalau ada problem analysis pun okey dia perlu ada DK1 hingga DK4. So kenapa dia perlu ada sebab of course bila kita nak selesaikan uh, masalah uh, kita perlu ada knowledge okey So uh, kalau kita tengok tadi knowledge tadi adalah daripada DK1 hingga DK4. So that's why dia map DK1 hingga DK4 kepada problem analysis. Manakala untuk uh, design or development of solution uh, PO3 kita uh, dia map kepada DK5. So kalau kita perasan DK5 tadi uh, dalam uh, kita punya uh, DK tadi. So DK5 adalah application. Ha? Application lebih kepada engineering design. Okay which is DK5 dia map kepada PO3. So PO4 investigation. So uh, PO4 kalau kita tengok untuk uh, Washington Accord dan juga uh, uh, Sydney Accord sediakan so map pada dk 8 so which is uh, memerlukan literature okay. so bila kita nak investigate something of course kita perlu ada uh, pengetahuan cara macam mana kita nak buat literature eh uh, research literature ataupun technological literature Okay. tetapi untuk diploma currently dia tidak map kepada mana-mana so uh, terpulang kepada kita, kita nak map boleh, kita tak map pada mana-mana decay pun boleh. Tetapi of course by principle untuk kita achieve PO4 ni, dia memerlukan pengetahuan daripada DK1 hingga DK4 at least. Okay. So, walaupun dia tak state sini, tetapi automatically, okay, by principle, untuk kita lakukan investigation, kita kena ada knowledge. so, that's why dia dia tak map sini sebab Uh, dia consider uh, bila buat investigation ni memang kita dah perlu perlu uh, ada knowledge lah. Eh. Ya. So, macam uh, kalau kita belajar belum taxonomy maknanya uh, investigation ni dia dah masuk level uh, atas lah maknanya analyze uh, ke atas. Huh? Maknanya si simpat dan ke atas. Okay. Kemudian uh, PO5 uh, dia map kepada DK6 which is engineering practice. Okay. Um, PO 6, 7 dan juga 8 So dia map kepada DK 7 which is uh, comprehension okay. uh, Which is dia kena ada knowledge lah uh, tentang uh, Engineering and society, environment and sustainability and also ethics okay. Cuma saya tak sure uh, kita diploma dekat UTEM kita ada tak subjek yang uh, Khusus untuk pelajar diploma So yang kata uh, PO 6, 7 dan juga 8 kalau tak ada mungkin uh, kita ada part uh, part and parcel dalam mana-mana uh, courses lah yang yang kita mengajar. Okey. Uh, yang lain tak ada. Okay, cuma untuk PO10 ni dia tidak menggunakan uh, well-defined engineering problems tetapi dia menggunakan well-defined engineering activities. Okay, So uh, bermakna uh, dia akan ada element NA. Uh, later on kita akan lihat uh, what is NA. Okay, So in summary kalau kita map So this is what we are going to obtain uh, uh, dalam sembilan kita kalau untuk diploma. So kita tengok uh, daripada PO1 hingga PO7. So semua ada well defined. Okay, semua ada well defined punya terms. Okay, bermakna uh, PO mana mana LO. Okay, mana mana LO yang kita map kepada PO1 hingga PO7 mana-mana LO yang kita map uh, daripada PO1 hingga PO7 dia perlu ada karakteristik of well defined engineering problems okay, dia perlu ada karakteristik okay, well defined engineering problems so, manakala mana-mana uh, activities ataupun uh, cost yang kita map kepada PO10 okay, map kepada PO10 which is communication kita kena ada characteristic of well-defined engineering activities. Okay, well-defined engineering activities. So, yang lain ni macam mana? Sembilan, sebelas, dua belas. Itu terpulang pada kita. Kita nak map pada mana-mana DP boleh. Tak map pun boleh. Terpulang. Tetapi minimum, so this is the minimum yang kita perlu map. So, in summary, uh, kalau kita just rangkumkan, kita akan dapati bahawa, okay, PO1 hingga PO8, okay, uh, dia ada elemen knowledge profile dan uh, daripada knowledge profile ni, daripada PO1 hingga PO7, dia ada elemen uh, well-defined engineering problems, okay, manakala untuk PO10, lebih kepada engineering activities, okay. So, ini summary lah. So, saya rasa semua-semua dah dah familiar dengan ni okey so, cerita sikit-sikit dan uh, ini pun uh, just uh, again sama saja uh, so the analysis of problem and synthesis of solution based on engineering knowledge supported by engineering tools technique and methods okey uh, manakala uh, 678 uh, is our responsibility of engineering practice with regards to uh, social, economic, cultural, health, safety, regulatory, environment and also sustainability issue and also the ethical responsibility of engineering uh, practitioner. Okay. Uh, manakala untuk uh, 9, 10, 11 dan juga 12 lebih kepada individual attributes uh, mana ciri-ciri uh, uh, yang diperlukan oleh seseorang uh, dekat tempat kerja lah. So, which is a teamwork, communication, project management and finance and also lifelong learning. Okay. So, this is summary. Now, uh, again uh, this is just part of uh, ni lah, maknanya uh, bila kita dah implement tadi, uh, uh, PO tadi kita dah map pada DK, map pada DP, map pada NA. So, of course uh, at the end apa yang kita nak, nak uh, analyse ataupun kita nak tunjuk adalah kita punya PO assessment, okay PO assessment kita so PO assessment uh, not limited tetapi common practice ada 3 uh, sama ada kita menggunakan accumulated model uh, kita ambil semua cost dan kita buat average okay untuk lihat uh, PO capai tak capai uh, yang kedua kita menggunakan dominating model so normally yang ini kita akan select uh, uh, kita kata uh, Uh, some of the core courses okay? mungkin kita ambil a uh, kita kata setiap semester kita akan pilih core courses saja so kalau pelajar ambil enam uh, enam course uh, dalam satu semester mungkin kita just pilih dua course saja yang dominant untuk uh, setiap semester dan at the end uh, kita kita average kan so itu uh, dominating yang ketiga adalah culminating model so which is uh, kita select Just a few courses, uh, uh, terutama sekali pada tahun akhir. Pada tahun akhir. So, uh, this is the three models lah yang yang kita boleh buat bila kita nak buat assessment. Okay, cuma of course common by practice kita dekat UTEM kita banyak menggunakan uh, accumulated model. Okay. Okay, I uh, think uh, sebelum kita masuk tentang well-defined engineering problems, ada apa-apa soalan? apa pertanyaan sebelum kita proceed. Okay, okay. tak ada eh? Boleh eh? Orang cek telefon sini. Ada tak ada, Ah, macam nak nak. tak tak apa dengarlah okey. Okey, okey, Hello. Ya yeah. Azza boleh dengar ke? Ah, eh? ah okey boleh. Boleh dengar. Okey sorry. Ah uh, nak tanya pukul berapa Dr. Azza nak nak uh, plan untuk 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 break. Okey uh, a okay, mungkin kita ambil uh, lebih uh, lebih kurang dalam 15 minit lagi untuk kita explain a uh, well defined. Okey. Then a uh, lepas tu kita kita stop a uh, sebegini masuk pada example dan juga pada discussion lah. Boleh? Okey eh? okey. So okey okay. kalau uh, begitu okey uh, dalam tiga setengah kita akan take a break uh -huh. So soalan-soalan besar tu. Okey mungkin Dr Azhar boleh continue dan kita akan take a break. Okay. Okey uh, so we already see about the ya. Eh. Uh, sebab uh, sebelum kita nak laksanakan uh, DP kita perlu tahu uh, uh, decay dulu sebab uh, one of the requirement bila kita nak, nak ada Uh, well-defined engineering problems uh, dia memerlukan certain requirements so which is dia uh, perlu ada beberapa element of DK. Okay. So that's why uh, pada peringkat awal tadi kita tengah uh, DK punya element dan uh, dalam masa yang sama DK tu kita reflectkan kepada PO yang berkaitan. Ha? Sebab benda ni dia, dia uh, berhubung kaitlah antara satu, satu sama lain. So mungkin persoalan yang ada setengah uh, tanya okay uh, Uh, DP ni kita nak kena measure tak? Okey. Uh, DK DK dengan DP ni kena measure tak? Tak. Jawapan dia tak. Uh, yang kita measure hanya PO sahaja. okay? Tetapi penting untuk kita make sure uh, DK dan juga DP yang kita map kepada PO tu adalah selari. Uh, so itu itu yang kita kena make sure lah. Kita tak nak apa uh, DK statement lain tetapi bila pergi pada PO PO statement lain ataupun sama macam yang kita buat lah macam LO statement lain tetapi uh, dia map kepada PO yang lain. So which is benda tak tally lah. So itu yang biasa kita ada masalah. Okay. Now sekarang ni kita lihat in terms of DP. So, uh, so ini adalah perbezaan antara uh, engineer, engineering technologist and also technician. Okay. So kalau untuk engineer, dia lebih kepada complex Technologist lebih kepada broadly defined, technician lebih kepada well defined. Okay. So apa yang kita maksudkan dekat kompleks ni maknanya uh, kebiasaannya permasalahan tersebut untuk menyelesaikan kompleks uh, engineering problems dia memerlukan understanding ataupun application of first principle. Okay first principle yang melibatkan mathematics natural sciences and also engineering science. Okay. So manakala untuk teknologis uh, dia tidaklah sampai kepada first principle tetapi dia lebih kepada analytical tools. Okay bermakna Uh, as long as dia boleh uh, menyelesaikan uh, masalah tersebut dengan menggunakan uh, some of the uh, kita kata uh, uh, analytical tools yang yang uh, dia belajar okey so itu kita consider uh, untuk level broadly defined okey so manakala untuk technician macam mana technician dia mengguna pakai method yang dah sedia ada okey guna pakai codified uh, methods yang mana dia punya uh, problem dia tu dia just lebih kurang uh, macam arrange laws and rules into a systematic code. So maknanya uh, benda semua dah ada. Okey, uh, maknanya uh, uh, kalau untuk sesuatu masalah tadi macam saya bagi tahu tadi okey, kalau kereta rosak. Okey, bila kereta, uh, kereta rosak uh, macam mana cara dia nak diagnose? Okey, dia nak tahu okey a uh, kerosakan tu disebabkan apa. Okey. So procedure ataupun uh, kita kata uh, uh, step by step cara nak diagnose tu benda tu dah ada. okay. So apa yang kita nak tengok dia boleh perform ataupun execute benda tu ikut uh, standard tersebut ataupun tidak. Uh, so itu itu dia punya main purpose lah. Uh, untuk uh, engineering technician punya uh, task. okay. so bila kita kata well defined maknanya kita nak tengok dia punya capability untuk uh, execute as per Perkod ha, ataupun as per uh, Kita kata per uh, uh, Procedure lah Yang yang dah ditetapkan Okay so Ini adalah uh, uh, Summary so macam mana Kita nak uh, Katakan bahawa benda tu Adalah uh, Well defined problem solving Okay apakah dia karakteristik yang perlu ada okay. So in order uh, Kita nak claim Uh, soalan kita Assessment yang kita buat tu adalah Well defined problems okay. So dia perlu ada element of DP1 and Some or all Of DP2 to DP7 So bermakna dekat sini uh, DP1 dah wajib Kemudian dia kena ada tambahan lagi At least dua lagi daripada Mana-mana uh, DP2 Hingga DP7. Okay bear in mind Ini adalah karakteristik ha? Dia karakteristik dia bukan level Ha, bermakna a uh, DP2 tidak semestinya lebih tinggi daripada a uh, sorry DP3 tidak semestinya lebih tinggi daripada DP2 DP5 tidak semestinya lebih tinggi daripada DP2 and so on. So dia hanyalah karakteristik sahaja. Maknanya macam 5 a 7 ciri a uh, well defined problems. As long as dia ada uh, a mana-mana ciri, okey, daripada well defined punya karakteristik tersebut dan kita boleh declare dia sebagai Well-defined problems. Okay. So what is DP1? So DP1, ah uh, uh, dia in summary ya, yeah? in summary, so DP1, so cannot be resolved without extensive uh, practical knowledge as reflected in DK5 and DK6. So apa dia DK5? DK5 adalah engin uh, engineering design. DK6 adalah uh, engineering practice. Okay supported by theoretical knowledge defined in DK3 and DK4. So bermakna uh, uh, permasalahan tersebut mestilah lebih kepada kita kata uh, melibatkan uh, practical world lah, um, uh, Maksudnya real application lah. Uh, sama ada practice, uh, practical ataupun on uh, engineering design yang mana untuk menyelesaikan kedua masalah ni dia perlu ada knowledge tentang DK3 dengan DK4. Okay. So Uh, secara mudah dia kalau kita ada subjek yang uh, map pada DP3 ke, DP4 ke, DP5, DP6 then uh, kita boleh consider okay dekat situ ada elemen DP1. Okay kemudian uh, DP2 conflicting requirement. So for conflicting requirement uh, DP2 okay it's going to involve several issues but with few of these existing conflicting constraint. Okay so dia melibatkan banyak isu tetapi uh, se uh, sedikit sahaja uh, daripada uh, uh, isu tersebut okey uh, yang yang kita kata ada conflicting uh, constraint lah maknanya tidak perlulah ada terlalu banyak uh, kita kata uh, constraint dekat situ just ada satu ataupun dua constraint okey itu dah dah mencukupilah berbeza dengan Uh, kalau a uh, kita kata kalau uh, engineering so dia dia punya statement ni lebih-lebih a lebih, uh, inilah makna uh, conflicting requirement dia ni lebih kepada benda yang uh, lebih besar ataupun uh, jarang berlaku and so on okay, benda ni benda yang uh, selalu berlaku tetapi mungkin ada sedikit sebanyaklah okey yang yang uh, lain sikit okey kemudian uh, DP3 uh, can be solved in standard uh, standardized way bermakna uh, dia masalah yang kita bagi tu dia boleh selesaikan tapi mungkin dia kena fikir sedikit uh, tetapi solution dia tu ada dalam uh, kita kata uh, dalam standard ataupun ada dalam uh, work of procedure yang yang uh, well known. Okey. Maknanya benda tu memang memang uh, orang dah tahu okey kalau cara dia nak diagnose uh, bateri. Okey kita bagi masalah apa semua bateri macam mana uh, katalah kalau seorang mekanik kan uh, kalau orang bawa kereta kita oh bateri dia baru tukar okay? tetapi pakai dah seminggu je tiba-tiba kereta tak boleh start okey so itu adalah masalah dia masalah dia bateri baru tukar kereta tak boleh start okey so apa mekanik akan buat so dia akan diagnose so macam mana dia nak nak, uh, nak diagnose tersebut okey so cara dia nak diagnose tersebut dia akan menggunakan standard ways Okey, maknanya uh, dia dia mungkin akan guna equipment A, B and so on. Okey. Mana benda tu dah ada dah solution dia. Okey, bukanlah something yang beyond. Okey, tetapi kalau untuk uh, w, uh, WP, okey WP3 yang memerlukan depth of analysis, so masalah dia mungkin lebih critical lah. Maknanya dia bukan uh, kita kata macam masalah uh, uh, apa? Uh, kita kata macam uh, mana uh, dia kena berfikir lebih lebih uh, jauh lah kalau dia kata okey mungkin masalah dia okey uh, uh, klien tu datang buat kereta dia kata okey uh, dia baru tukar bateri dalam masa 2 minggu kemudian uh, lepas 2 minggu uh, dia tiba-tiba bateri dia kong dia dah check uh, in terms of apa-apa ni actuator, actuator dia okey tak ada masalah uh, sebab biasanya bateri kong bila actuator tak function okay sekarang ni uh, uh, dia punya iterator function and so on so uh, apa masalah sekarang uh, jadi benda tu macam uh, dia uh, sebab by by default ataupun by uh, kebiasaan okey uh, bateri akan kong kalau kita punya uh, iterator kita tu maknanya kita-kita uh, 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 lah. so bila rosak uh, dia dia dah tak function sebagai generator so bateri lah yang akan pump and so on right uh, so itu adalah by Uh, kita kata in standard uh, standard way lah untuk diploma yes kalau dia boleh buat diagnosis, dapat jawapan okey itu uh, maknanya dia dah masuklah depth of analysis tetapi kalau untuk engineering uh, so mungkin kita kena tambah lagi dia punya uh, constant and so on okey kemudian uh, familiarity of issues okey uh, untuk diploma kita tak expect dia pergi uh, beyond apa uh, daripada kebiasaan so kita just expect uh, benda tu biasa berlaku okay uh, dalam uh, praktis area so that's why uh, penting untuk uh, pensyarah uh, yang mengajar uh, uh, subjek diploma so dia kena ada pengalaman industri ataupun kalau tak ada pengalaman that's why kita minta uh, pensyarah tu at least dia pergi uh, sangkut industri Okay, sebab apa sebab kita nak dia fail uh, what, uh, apa dia yang sebenarnya berlaku dekat luar Okay. sebab bila dia nak buat soalan tu macam soalan uh, family of issues so dia dia kena familiar dengan okay oh benda ni memang uh, kebiasaannya berlaku okey uh, jadi dia nak tanya soalan tu based on that okey uh, based on uh, actual uh, uh, situation okey barulah uh, pelajar tu dia boleh jawab berdasarkan uh, sama dia deliver di standard dia deliver SOP and so on Uh, sama juga uh, DP5 extent of applicable codes Okay untuk diploma kita tak expect dia come out dengan new codes Okay macam mana degree so kita just expect dia uh, uh, boleh apa encompass uh, by standards and or documented codes of practice sahaja maknanya as long as dia boleh solve menggunakan uh, existing standard uh, baca standard uh, mana untuk selesaikan masalah tersebut dia refer standard uh, ni then uh, cukup lah untuk untuk DP5 Okay, sama juga DP6, uh, Limited uh, Stakeholders, uh, DP7, uh, lebih kepada discrete components instead of looking for the whole uh, engineering system. Okay, so ini adalah secara ringkas uh, berkaitan dengan DP lah. Okay, uh, so uh, okay, uh, ini summary okay. uh, antara link uh, DK dan juga DP. So, DK tu perlu dekat mana? DK tu kita perlu bila kita nak define DP1. Okay. DP1 uh, kita memerlukan uh, at least DK3, DK4, DK5, DK6. So, saya ada terbaca tadi macam ada uh, pertanyaan kenapa DK1 dengan DK2 uh, tak uh, tak map pada DP. Okay. Uh, jawapan dia adalah uh, DK1 dengan DK2 uh, dia lebih kepada sains. Okay. Uh, DK1 lebih kepada natural science DK2 lebih kepada mathematics okay. So uh, Bila kita sebut tentang Well defined engineering problem So words engineering dekat situ Dia bermula daripada fundamental engineering Okay uh, daripada uh, Engineering fundamental which is DK3 So that's why uh, Untuk subjek mathematics uh, Ataupun subjek uh, katalah kita ada subjek fizik uh, Dua subjek tu uh, dia tidaklah uh, perlu diletakkan requirement untuk well defined engineering problems ok Dr uh, Azhar ya yeah. uh, uh, saya nak tanya sikit saya menyampuk uh -huh. sikit so, kalau okay. macam tu maknanya kalau untuk uh, DK1, DK2 ni knowledge uh -huh. profile dia uh -huh. dia tak boleh map kepada PO2 je kan problem analysis tu aa uh -huh. kalau kalau ikutkan dia tak perlu map kepada PO2 logik lah logik dia kan aa uh -huh. betul aa uh -huh. Yeah, tapi ya saya cakap yang ni uh, dia dia lebih kepada guideline lah maknanya kalau ah, yeah. thesis nak juga boleh tapi uh, maknanya uh, katalah uh, kita punya subjek uh, mathematics kita map kepada PO2 okay hmm uh, dan uh, kita menggunakan pakai uh, accumulating punya uh, PO kan mana kita kita ambil semua total semua subjek punya PO, kita buat average at the end kita kita measure kan terms of dia punya attainment. So kalau hmm, sebab kita, kalau PO2, mana kita hmm. kena ada karakteristik problem tu kan? Betul. Uh, kalau, uh, kalau ada karakteristik ah uh, kalau kalau uh, kita declare macam tu, maknanya kita kena tunjuk lah. Kena tunjuk ada elemen uh, well-defined engineering problems. Okay, okay. Ha. sebab tu cara paling, uh, paling uh, maknanya kalau kita nak macam agak mudah uh, untuk PO attainment kita, uh, kita exclude uh, subjek-subjek matematik dan juga natural science lah uh, maknanya uh, uh, untuk uh, PO punya measurement lah dia nak map tak apa, tak ada masalah tetapi bila kita nak buat uh, PO punya attainment and so on uh, kalau kita nak selamat maknanya kita exclude uh, untuk subjek matematik uh, dengan apa subjek mungkin subjek fizik, subjek kemis uh, lah. Sebab kalau kita masuk, so automatically nanti uh, uh, kita takut uh, yalah, sebab panel ni kita kita tak boleh jangka kan. Kadang, -kadang ada betul-betul particular tu dia kata oh kamu map pada PO2 dan kamu buat attainment tapi hmm. uh, dekat mana elemen apa uh, well defined engineering problem tu? Ha nah, itulah. Uh, bila bila dia pergi macam tu ha, itu yang kita pun boleh jawab. <laughs> kita peninggahlah. Okey uh, walaupun uh, kita dekat peringkat apa uh, apa uh, etc, kita kita cuba perbetulkanlah pemahaman macam tu tapi uh, kita tak boleh jamin uh, semua panel yang turun ke padang tu dia dia dah bawa apa cara yang yang agak longgar kat situ. Oh, uh, takut dia mazhab lain tau. Uh. Lah. so itu itu yang kita risau jugaklah. Terima kasih, terima kasih. Cuma cara selamat maknanya uh, uh, kita boleh map tetapi bila kita nak nak buat apa kita kata final uh, PO punya attainment uh, kita exclude lah uh, subjek-subjek apa uh, daripada pusat bahasa, subjek daripada uh, macam matematik ataupun natural science. Okay. Okay, okay, terima kasih. Okay, sama. Okay, uh, so saya rasa mungkin uh, kita boleh uh, break dulu. Okay. Boleh, okay. boleh. Kita proceed boleh. pada yang seterusnya lah. Okay. okay. So, alright. Okay, so okay, kita... Stop, uh, okay, boleh kita break dulu. Uh, okay, to all participants, eh, kita akan take a break lebih kurang dalam... Berapa minit? Kata Azhar perlukan? 15 uh, minit? 10 minit? tak kisah boleh je <laughs> okey around 10 to 15 minutes lah eh. kita akan okay. akan sambung balik uh, so kita akan jumpa balik lebih kurang dalam 10 eh, 10 pula, pula pukul 3.45 sorry uh, Okay. Macam tu? okay, so kepada semua peserta, uh, Harap boleh tunggu uh, Boleh berehat sebentar untuk coffee break Kita akan kembali dalam uh, dalam 15 minutes Okay, so terima kasih kepada semua uh, Isham tolong pilihkan video Untuk uh, exercise To do at your desk. So, I'm going to run you through a simple routine to do throughout your working day. Uh, kan tolong tunjukkan yang apa Yang front page tu uh, Dengan pelikan muzik Professional with GoDaddy. Let's say there are two new emails in your inbox. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum uh, pada semua peserta dan juga pada kita punya speaker kita. Dr. Nur Azhar, uh, dah ready ke? Nak sambung balik? Okey, okay. okay. insyaAllah boleh. Okey, alright. So yang lain peserta okey. Kalau okey, uh, please thumbs up. Kalau semua dah refresh balik. Macam mana semua peserta okey? Okey, insyaAllah okeylah. Okey, Dr. Azhar boleh silakanlah eh? sambung balik kita punya sesi kita insyaAllah. Silakan. Okay. Uh, Assalamualaikum so, uh, warahmatullahi Dr. Uh, <coughs> okay. Uh, so boleh nampak ya? Eh? slide. Okay. okay. Uh, so sebelum kehat tadi kita explain and uh, we already uh, try to link out uh, between uh, DK, uh, DP and also uh, POs. Okay. So now uh, we are going to look a bit detail okay uh, before that just a one questions that uh, we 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 are going to ask ourselves okay uh, sebab uh, kita dekat UTM, kita dah biasa dengan uh, Bloom's taxonomy huh? uh, part of the uh, guideline ataupun uh, salah satu uh, kaedah uh, macam mana kita nak differentiate di uh, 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 difficulty level okay uh, Dalam kita punya assessment So biasa dekat UK kita guna blooms uh, taxonomy yang mana ada enam sama ada kita pakai uh, yang yang uh, latest ataupun kita pakai yang yang lama okay uh, so uh, normally kita guna C1, C2, C3, C4, C5, and also C6 right now uh, the question is okey boleh tak kita nak menggunakan uh, blooms taxonomy uh, untuk menjadi salah satu guideline uh, kalau kita nak nyatakan bahawa okay this is the problem uh, uh, solving uh, characteristics okay. so ini adalah persoalan yang yang uh, mungkin ada setengah uh, pernah pernah tanya saya okay. <coughs> so kalau uh, doktor kalau kita set uh, kita punya soalan kita tu pada level a uh, sit uh, Uh, C4 dan ke atas. So, adakah benda tu memenuhi kriteria uh, uh, well-defined uh, problem solving. Okay. So, uh, the answer is, it could be yes or it could be not. Okay. Sebab uh, benda pertama yang kita kena faham adalah uh, belum uh, Bloom's taxonomy adalah merupakan uh, level of difficulties. Okay eh uh, selain daripada blooms, kita juga ada uh, silo uh, silo taxonomy and so on okey uh, tapi of course kita kita biasa dengan blooms, it's okay uh, tak ada masalah uh, bila kita menggunakan blooms uh, biasanya kalau kita buat soalan yang uh, C4 okey so bermakna uh, kita punya expectation adalah soalan tersebut akan melibatkan eh uh, uh, yang uh, berkenaan dengan uh, analisis Okay, analyze. Okay, so which is uh, soalan tersebut. Uh, okay, kita letak. Okay, uh, uh, yang paling mudah dan kebiasaan yang kita guna dekat UTEM, uh, majoriti pensyarah guna adalah kita bergantung kepada words yang digunakan. Uh, contoh dia uh, analyze uh, uh, the, the condition of the motor. Okay, so kita gunakan words analyze dan kita kata, okay ini adalah reflect kepada C, uh, si, si empat. Tetapi sebenarnya spirit bloom taksonomi ni Dia bukan berkenaan dengan words tersebut Okay uh, Spirit bloom taksonomi adalah kepada nature of the questions Which is uh, sebenarnya sama macam uh, Spirit uh, Apa ni uh, problem solving characteristic Okay uh, Tetapi apa yang uh, kebiasaan kita guna Kita lebih kepada words Okay kalau kita buat soalan menggunakan uh, Kita menggunakan uh, ya, Saya tukar pen ni. So. Okay. so biasanya yang kita refer kita lebih kepada wordings. Okay. So kalau soalan kita, kita guna uh, analyze. Okay. Then kita kata simpat. Tetapi uh, sebenarnya soalan tersebut bukanlah uh, simpat. Soalan tersebut lebih kepada apply. Okay, Makna the nature of the questions adalah apply. Okay. So, dah uh, apply ni. Ha, tak apalah. Okay. So, walaupun uh, words yang kita gunakan, okay, analyze the condition of the motor ataupun uh, kalau dalam uh, dalam uh, dalam uh, electrical ataupun electronics, uh, biasanya uh, kita kata, okay, analyze the uh, input voltage. Okay. So, kita guna terms analyze. Tetapi soalan tersebut sebenarnya lebih kepada apply je. Uh, pelajar just uh, digunakan formula masuk formula dapat jawapan straight forward okey cuma kita main words okey a uh, kalau itu yang kita maksudkan dengan blooms yang kita guna pakai a uh, dalam kita punya assessment then the answer is no uh, bermakna a uh, kita tidak boleh menjadikan uh, that bloom taxonomy sebagai a uh, indikator untuk represent uh, problem solving characteristic tetapi kalau uh, uh, Bloom's taxonomy yang kita pakai adalah kepada nature of the questions. Bermakna kalau kita kata uh, uh, soalan tersebut adalah C4. Okay? Yang mana bila C4 dia bermaksud breaking down information into component parts. Okay. Breaking down information into component parts. Okay. Kalau uh, ini yang kita maksudkan mana nature of, of the questions tersebut melibatkan uh, breaking down information okay. so benda ni sendiri dia akan uh, reflect kepada part of problem solving punya karakteristik okay, contoh dia apa contoh dia bila dia nak buat analyze of course dia memerlukan dp okey dia memerlukan dp1 sebab dia perlu ada depth of uh, knowledge uh, required okey kemudian uh, dalam masa yang sama kalau memang betul uh, nature of the questions tu memang memang memerlukan kawan uh, tu berfikir untuk uh, uh maknanya uh, dia perlu buat uh, depth of analysis okay uh, in order for he or she to solve the problems then automatically dia dah cover DP3 okay uh, so DP1 dengan DP3 dah cover so cuma satu lagi DP yang dia perlu ada dan kalau kita tengok uh, dekat sini breaking down information into component parts so kemungkinan dia boleh cover pada DP7 yang reflect kepada diploma punya uh, uh, interdependence okay so kalau ini yang kita maksudkan dengan uh, ini yang kita maksudkan belum taxonomy yang yang, yang kita faham mana nature of the questions adalah uh, under analyzed then kita boleh kata Uh, semua soalan yang ada C4 ke atas Memenuhi ciri-ciri uh, Problem solving Characteristic okay. Tetapi kalau apa yang kita faham Lebih kepada wordings uh, Words uh, analyze Words uh, kita kata uh, Determine And so on Kalau hanya kepada words sahaja So benda tu tidak memenuhi Problem solving characteristic. So, itu-itu yang kita kena faham lah, okay. So, ini difference, okay. Sebab apa? Sebab belum dia lebih kepada level. Manakala uh, problem uh, solving characteristic dia dia ciri-ciri. Okay, maknanya dia kena ada uh, at least tiga ciri daripada tujuh ni. Barulah kita boleh declare benda tu adalah problem solving uh, characteristics. So kalau dia tak cukup, maknanya dia tidak memenuhi syarat uh, apa ni well defined engineering problems. Okay. So yang itu yang pertama lah kita kena faham. Okay. So uh, macam kita dah lihat tadi dalam slide yang sebelum tadi uh, dalam summary tadi kita dah kata DP uh, ada ada tujuh. Okay. So yang pertama DP satu ni wajib. Okay. DP satu wajib dan kita perlu pilih at least dua lagi daripada mana-mana enam. Okay, dua lagi daripada mana-mana enam. So, it is our choice lah untuk pilih. So, that's why bila kita nak design assessment, uh, kita kena make sure assessment kita tu adalah ciri-ciri uh, ni. Okay. So, kalau tak ada ciri-ciri ni, maknanya dia tidak memenuhi uh, kriteria untuk diklasifikasikan sebagai uh, engineering problems. Okay. So, ini yang balik pada uh, persoalan uh, Paris tadi. Uh, kenapa DK1 dengan DK2 kita tak ambil kira sebab uh, Terms term lah words engineering problem tadi. Okay, kalau sains, uh, kalau kita nak juga boleh tetapi kita kena make sure soalan dia tu uh, maknanya bukan terhenti pada sains punya understanding, dia kena masuk, kena ada ciri-ciri dalam engineering problem punya ciri-ciri uh, barulah dia boleh di, diambil kira. Okay? Uh, so ini kita dah tengok tadi. Okay, uh, cuma keywords lah kan dekat sini. Uh, DP1, okay, uh, dia pergi kepada extensive practical knowledge. Uh, DP2, uh, few. Eh. Uh. Oops, saya tak main. Okay. Uh, few, just a few. Uh, tak perlu semua, just a few saja, sedikit saja. Berbeza dengan teknologi dengan, uh, dengan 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 uh, engineering. Okay. Uh, kemudian untuk uh, DP3 pun dia lebih kepada standardized way sama cara yang sedia ada okey uh, uh, which is a proven uh, ways way okay. okey kemudian uh, ini pun masalah yang yang biasa berlaku okey uh, in terms of uh, penggunaan uh, standard ataupun codes uh, dia pun menggunakan pakai apa yang sedia ada okey kemudian uh, just with limited range of stakeholders uh, tak maknanya satu ataupun dua pun dah dah cukup Uh, satu lagi dia uh, tak cover the whole system dia just cover uh, part of uh, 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 engineering system pun dah dah cukup lah okay so so sekarang ni persoalan dia macam mana kita nak define tadi lah DP1 saya rasa macam agak agak mudah uh, agak mudah sebab uh, it just buat the knowledge maknanya kalau uh, uh, cost tersebut okay uh, ada DK3, DK4, DK5, DK6 Then uh, automatically kita dah boleh declare, okay dia ada elemen uh, DP 1 okay. So it's very straightforward untuk uh, kita punya uh, de uh, definition of uh, DP 1 lah. So which is uh, DP 1 ni adalah knowledge gain from courses or learning activities beyond the introductory instructional uh, level. So pada dia dia begin from engineering lah, engineering fundamental. And uh, uh, soalan tersebut juga, uh, can be solved using limited theoretical knowledge but normally requires extensive practical knowledge. Okay uh, so uh, dia uh, berbeza dengan uh, kalau engineering saya, uh, dia memerlukan understanding on fundamental uh, fundamental uh, theoretical knowledge. Okay, tetapi untuk ni dia just uh, limited theoretical knowledge kita dah consider lah so that's why uh, cara paling uh, mana untuk untuk memudahkan semua pihak okey mungkin okay, kita boleh ada standard understanding okey mana-mana kos yang ada uh, DK3 DK3 4 5 6 Then kita kata okey automatically dia dah ada ciri-ciri PP1 -ciri okey sebab apa sebab uh, of course soalan yang kita tanya tu memerlukan dia punya uh, understanding tentang knowledge Uh, yang berkaitan dengan sama ada fundamental engineering, uh, specialized engineering and so on. Okay, So automatically DP1 is very easy lah ya, untuk untuk kita apply. Kemudian untuk DP2, okay, which is a range of conflicting requirements. So it's going to involve several issues. okay, but with few of these existing conflicting constraints. So bila kita nak uh, nak nak semak okey, uh, ada tak DP2 dalam uh, assessment kita, dalam soalan kita tu? so kita kena tanyalah uh, diri kita ataupun uh, pembuat soalan tersebut okey what constraints are placed to resolve the problems so ada tak kita letak apa-apa constraint dalam dalam uh, dalam uh, soalan tersebut yang mana pelajar kena consider okey kemudian uh, ataupun what conflicting demands in solving problems design or develop technology so ada tak conflicting demands okey contoh dia apa contoh dia okey uh, bila kita bagi soalan kita bagi limit Okay, uh, maknanya kalau macam uh, kita kata, okay, uh, uh, okay, contoh eh, okay, contoh katalah macam motor, okay, kita kata uh, motor ni dia uh, boleh pergi up to 50 RPM sahaja. This is the maximum, okay. This is the maximum RPM yang dia boleh pergi, okay. Uh, jadi, uh, this is the limit lah. Maknanya one of the limit, one of the constraint yang pelajar kena consider bila dia nak buat soalan. Okay, contoh saya bagi apa. Soalan is very simple. Saya kata okay, uh, uh, pelajar tersebut, okay dia naik kereta uh, kalau kancil saya rasa laju, my lagi laju. Okay, let's say lah uh, dia pakai uh, uh, kereta, apalah kita ambil kancil. Okay, so kancil uh, tahun... Uh, Uh, 1992 okay. So dia nak travel daripada Melaka ke uh, Putrajaya So which is dalam 100, kita kata 120 km okay. Uh, kemudian uh, kita kata ok uh, uh, The maximum speed yang kancil boleh pergi adalah uh, 150 uh, rpm okay. So <coughs> uh, kita bagi satu case okey uh, kita kata okey uh, kita nak uh, uh, kereta ni let's say kalau dia bergerak daripada uh, Melaka pukul 8 8 am kita nak dia sampai uh, dekat uh, Putrajaya pada pukul uh, pada pukul uh, 8.50 lah 8.50 am Okey. So, berdasarkan soalan ni, kita kata uh, berapakah uh, A kita kata okey, berapakah kelajuan uh, kereta tersebut yang perlu dibawa oleh uh, si Ahmad untuk sampai di Putrajaya sebelum pukul 8.50 AM. So, itu yang pertama. Okey. So, yang mana uh, soalan pertama kita suruh dia dia sampai dekat Putrajaya pada 8.50 okey Uh, dalam keadaan jarak adalah 120 km uh, dalam keadaan kereta ni kita kata maksimum speed yang dia boleh pergi adalah 150 rpm dan kereta kancil adalah pada tahun 1992 okey so ini adalah uh, kita bagi soalan A uh, kita just bagi constraint in terms of uh, speed kereta sahaja okey so bila pergi soalan B kita tambah another constraint okey kita kata okey a uh, Uh, walaupun uh, kita kata walaupun kereta tu uh, uh, meter dia boleh pergi pada 150 dia sebabkan kereta ni uh, berusia lebih daripada uh, 20 tahun sudah so, masuk uh, 30 tahun so dia punya uh, efficiency dah merosot sebanyak saya uh, kita kata 30%. Okey 30%. So sekarang ni kita kata okey uh, Uh, boleh tak kereta ni sampai ke Putrajaya dalam pukul 8.50 Dengan keadaan sekarang okay. So which is kita dah tambah satu lagi constraint uh, Yang yang pelajar kena consider lah Maknanya sebelum dia nak buat uh, uh, calculation ni So dia kena consider constraint yang kita bagi okay. uh, So bila kita dah bagi yang tu maknanya uh, This is part of uh, conflicting requirement yang kita bagi uh, Dan benda ni dia memenuhi Uh, untuk diploma punya level. Okey. Uh, kalau degree punya level tak tak lepaslah. Okey. Uh, tetapi untuk diploma uh, diploma punya level dia uh, consider uh, memenuhi untuk uh, range of conflicting requirements. So kalau degree punya level apa? Degree punya level mungkin kita bagi tambahan. Kita kata okey, uh, berdasarkan apa ni? Eh uh, ni hanya boleh uh, sebab lebih 30 tahun dia punya punya efficiency merosot dan maksimum dia boleh pergi hanyalah uh, pada uh, 100 km per hour sahaja okey per hour sahaja so find solution macam mana dia nak sampai ke Putrajaya pada pukul 8.50 dalam keadaan yang ada sekarang so apakah uh, improvement yang dia kena buat maksud uh, so, maknanya persoalan dia uh, tambahlah something yang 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 dia kena fikir beyond Uh, uh, kita kata uh, uh, beyond normal practice. Uh, mungkin dia kata uh, untuk memastikan data tu sampai, uh, mungkin dia terpaksa modify ke apa, whatsoever. so itu adalah on uh, degree punya level. Okay. Tetapi untuk diploma punya level so this kind of constraint dah cukup. Okay. So this is yang kita maksudkan lah. Uh, dekat mana kita nak uh, Uh, letak constraint ni. So constraint ni dia boleh jadi uh, being part of the brief. Okey maknanya dalam uh, uh, dalam soalan yang kita bagi tu kita dah ceritakan tentang constraint ataupun uh, constraint tu dia boleh datang selepas dia dah menjawab soalan yang pertama Okey maknanya uh, kalau kita letak A, B, C So lepas dia jawab A, okay, uh, soalan B baru kita bagi constraint aa uh, ataupun uh, kita tak bagi secara jelas constraint tersebut tetapi kita bagi in terms of uh, uh, Secara as lah maknanya uh, Constraint itu tidak dinyatakan dengan jelas tetapi pelajar kena consider constraint tersebut okey so ini adalah tiga benda yang kita boleh uh, boleh boleh uh, uh, wujudkanlah dalam soalan yang kita nak buat tetapi of course yang paling mudah uh, dan uh, kalau kita rasa macam uh, pelajar kita mungkin tak berapa Uh, ready untuk uh, yang agak-agak tinggi so mungkin uh, nombor 1 dengan 2 ni kita boleh apply lah. Ha, maknanya counseling datang kemudian ataupun counseling dah dah kita jelaskan dalam briefing. Okey. Kemudian uh, depth of analysis required so can be solved in a standardized uh, way. So persoalan kita kena tanya bila kita buat soalan ke kita buat assessment, uh, what a guidance or counseling given to develop the solution. Ha, so ini uh, kita kena tanya lah. Uh, ada tak kita bagi uh, apa panduan ataupun uh, kita bagi uh, certain uh, macam uh, constraint yang, yang yang boleh membantu dia untuk buat design tersebut so constraint dekat sini adalah constraint yang membantu uh, uh, yang yang nombor dua tadi constraint uh, limitation so ini adalah constraint yang membantu dia untuk menjawab okey uh, dp3 juga uh, depth of analysis juga dia boleh jadi uh, multiple solution. So, uh, ini yang biasa kita kata okay, dia mungkin uh, open ended lah. Okay, open ended. So, open ended solution, okay, dia boleh jadi part of DP3. Cuma uh, kita kena hati-hati uh, bila kita buat uh, open ended uh, punya uh, question, kita kena make sure uh, open ended kita ni tidaklah sampai kepada level degree punya level. Uh, sebab kalau tak memang kesianlah pada budak kita. EAC dia, uh, ITAC, kalau dia datang, dia tengok dia kata, oh tinggi lah soalan kamu ni bagus. Okay, tetapi yang penalize dia siapa? Penalize uh, yang, yang, yang kesiannya, yang berana siapa? Berana pelajar kita. Okay, sebab soalan terlalu tinggi, which is beyond uh, apa yang sepatutnya lah. Okay, so uh, in terms of uh, DP3 ni maknanya uh, kita boleh buat lah. Uh, maknanya Uh, kalau ada multiple solution pun boleh ataupun uh, kita kata macam uh, uh, in terms of uh, soalan tu maknanya uh, pelajar dia perlu fikirlah so student may have been given clear boundaries and specific details of what they had to do but they may have had to define some or all of the boundaries to the problem themselves, and work with uh, limited information uh, to decide how the work should be carried out. So maknanya Uh, kita tak adalah uh, bagi dia kosong tu, lopong tak tahu apa. So kita dah guard, uh, bagi guideline sikit tapi kita minta dia uh, selesaikan uh, kerja tersebut. Tapi in terms of dia nak selesaikan, uh, so mungkin dia dia kena fikir sendiri lah. Okay. So the problem may have been the one that regularly encounter but with slight like case specific variation. Maknanya benda tu uh, bila bila dia nak masuk uh, depth of analysis, maknanya Uh, situasi itu mungkin uh, biasa berlaku okey tapi kita just twist sikit uh, Maknanya uh, kita ubah sikit supaya dia dia kena fikir sikitlah untuk untuk uh, jawab soalan tersebut uh, sebagai contoh dia okey mungkin uh, sebelum ni uh, bila kita uh, mengajar pelajar kita kita bagi okey uh, untuk menjawab dia kena ikut step okey step uh, a pergi b pergi c Pergi D. Okay. So this is The standard ways. So bila Kita nak suruh dia ada depth of Analysis sikit. Okay, so instead of kita bagi Step A, B, C, D So kita olah sikit. Okay Jalan lebih kurang sama tapi Kita bagi uh, Kita bagi information tentang B So uh, in order Untuk dia jawab. So dia kena From B. Okay dia kena dapat uh, Patah balik kepada A Kemudian baru dia boleh pergi C Kemudian baru pergi D So bermakna uh, dia macam kena kena fikir sikit lah, so banyak soalan nak jawab. Okay, uh, so ini pun uh, one one of the things lah yang kita boleh consider uh, under the 3 uh, Maknanya uh, kita tak ubah step by step dia. Okay, uh, sorry uh, kita, kita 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 tak ubah secara total. Uh, maknanya kita just uh, bagi dia perubahan sedikit sahaja so that dia kena fikir benda tersebut. Okay, uh, supaya uh, dia dia boleh relate dengan knowledge yang dia belajar lah. Okay, tetapi tidaklah terlalu macam kita kata tiba-tiba uh, uh, step by step yang dia belajar A, B, C, D. Okay, tiba-tiba dalam soalan uh, bila time assessment dia tak boleh guna step A, B, C, D. Dia kena guna E, F. Lepas tu baru pergi C, D. Okay, so benda ni. Praktikal untuk degree, Okay. Uh, tetapi tidak praktikal untuk uh, untuk diploma. Okay. So ini yang kita kena tahu lah. Okay. Uh, uh, kemudian uh, DP4 which is a familiarity of issues. Okay. So uh, frequently encountered. Okay. And those familiar to uh, most uh, practitioner in the practice area. Okay. Soalan ni uh, maknanya uh, kalau kita nak nak bagi soalan yang ada elemen DP4 uh, maknanya kita kena Uh, buat homework sikit lah, uh, maknanya uh, kita kena bagi uh, Scenario situasi tersebut uh, uh, Kita kata lebih kepada practical issues lah benda-benda uh, yang berlaku So to what extent uh, this problem routinely encounter and resolve uh, Using well understood practice okay? So uh, kemudian uh, the problem Is it a familiar problem uh, with uh, the clearly defined methods And uh, practices used to resolve ataupun few unique issues that made resolution difficulty level increases. Okay, so uh, dia mungkin uh, uh, dia dia uh, dia common tetapi kita ubah sedikit bagi dia jadi uh, ada a few issue macam uh, unique sikit. Okay, contoh dia macam yang tadi lah. contoh tadi uh, uh, macam kereta kancil tadi biasanya uh, kalau kita dah bagi speed uh, dia boleh sampai 150 maknanya kita assume di kereta tu memang boleh pergi sampai 150. Okay. Nah, kita bagi sedikit uh, unit dekat situ, kita kata okey uh, kereta tu uh, ada masalah uh, kita kata mungkin uh, dekat uh, dia punya apa uh, minyak dia tak boleh tekan habis. Okey jadi uh, uh, dia boleh tekan just up to 60% sahaja daripada uh, apa uh, dia punya apa minyak yang dia boleh tekan. So daripada itu Of course dia akan mempengaruhi kelajuan kereta tersebut. So daripada uh, uh, bila dia dah mempengaruhi kelajuan kereta tersebut, of course dia akan pergi kepada overall performance and so on. So which is uh, uh, itu itu yang yang kita maksudkanlah. A uh, a unique issue tapi bukanlah satu yang yang kita kata uh, uh, something uh, beyond uh, practice. Okay, maknanya benda tu ada memang biasa berlaku tetapi jarang-jarang berlaku. So extent of applicable codes uh, encompassed by standards or and uh, and or documented uh, codes of practice. So dekat sini maknanya soalan yang yang kita minta pelajar refer codes lah. Okay. Uh, maknanya uh, untuk selesaikan masalah tersebut, okay, kita kata pelajar kena refer uh, let's say MS uh, uh 17 uh, uh, 05 punya uh, ni Okay yang berkaitan dengan scan-scan apa semua. Uh, so bila ada soalan yang yang suruh pelajar refer code tersebut dan menjawab uh, so itu kita kata dia ada element of VP5. Okay. So bukan uh, bukan yang tak ada dalam kod kan maknanya uh, as long as dia refer code tersebut dia boleh jawab then uh, kita kata benda tu memenuhi lah untuk VP5. Untuk, uh, okay. Having to apply the codes or standard in a manner consistent with good engineering practice Where the problem was well defined and fall within any specific standards, codes or co defined engineering practice. Okay, so ini yang kena beri perhatian. Ah, eh. uh, fall within. Okay, fall within any specific uh, standard. Maknanya masalah tu memang memang uh, kita kita cari solution tu memang ada dalam standard tersebut. Okay, berbeza dengan technologies. Uh, technologies uh, kalau uh, SP5, so dia masalah tersebut uh, uh, dia tidak ada dalam uh, spesifik uh, apa ni uh, standard. So dia ada dalam uh, standard. Uh, maknanya kalau kalau dia nak selesaikan masalah tersebut, so dia mungkin kena combine ataupun integrate uh, between standard A, standard B, standard C baru dia boleh dapat jawapan. Okay. Tetapi kalau untuk diploma uh, Solution dia memang ada dalam standard A. So as long as dia refer standard A Then dia akan dapat jawapan. Okay itu yang kita maksudkan uh, DP5 lah Okay makna uh, soalan kita melibatkan penggunaan Code uh, uh, ataupun uh, kita kata uh, uh, manual ataupun kita kata uh, standard practice uh, Dalam bidang tersebut uh, yang tu kita boleh define as uh, DP5 Assalamualaikum, okay. uh, Dr. Azan nak tanya sikit boleh? Yeah. Adikasana okay, boleh. kalau boleh. katakan dia merujuk kepada, for example, kadang-kadang banyak saya tengok soalan-soalan dia uh, dalam soalan tu dia refer kepada, for example, data sheet. Uh -huh. Pada manual ataupun daripada uh, sampel equipment punya data sheet ke, ke yang dia dah spesifikkan uh -huh. uh, equipment punya apa -apa, macam macam table punya data sheet lah dia punya RX ke uh -huh, apa uh, ke. Kan. Alangkah tu dikira sebagai part of uh, ada elemen uh, standard apa? DP, LP, DP, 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 So yeah. kalau kata uh, kalau macam uh, apa yang uh, electrical design okay So dalam soalan electrical design kita minta dia uh, Untuk selesaikan tu okay so kita minta dia refer pada uh, Sekarang kita pakai MS standard kan kalau dulu BS standard kan So kita minta dia refer kepada okay standard sekian Jadi uh, ataupun soalan kita okay uh, Berdasarkan uh, standard uh, ABC So bagaimanakah pemasangan ini patut dilaksanakan. Jadi jawapan dia tu bila dia nak menjawab tu dia tak boleh menggunakan dia punya kita kata apa. Uh, uh, kita rasa uh, logical punya thinking lah. Maksudnya dia kena jawapan dia tu kena something yang yang memang uh, apa yang tertulis dalam uh, standard tersebut. So uh, kalau dia kena refer standard tu uh, maknanya uh, dia adalah elemen RDP 5. Maksudnya macam macam, for example sorry hmm. macam macam example kalau katakan kita buat like, kelas kan kita buat macam load flow ke kita kira fault ke apa ke and then student dapat jawapan dia and then dia kena refer hmm. kalau refer kepada TMB full standard ataupun uh, standard grid code ke apa ke adakah ini memenuhi for uh. uh, example dia lebih uh, plus mana 5% ke macam mana ke kita boleh mention Kemudian, kita kena, kena mention lah benda tu hmm. Hmm. Betul. Apa, TMB, punya supply X ke apa ke kan kita uh, ada yang plus minus voltage kan, fluctuation for example dia beri syarat sekalian tak perlu banyak ni semua kan, macam uh, itulah uh, betul, ada, kalau, kalau macam ok uh, kita kata berdasarkan apa uh, ST punya requirement, so uh, electrical equipment uh, uh, plus 10 minus 6, katalah macam tu kan so uh, daripada situ kita suruh dia dapatkan something and so on so uh, Benda tu pun kita boleh uh, kata ada elemen dip5. Okey, untuk okay. diploma. Okey. Hmm. Uh, tetapi kalau untuk uh, teknologi dengan uh, hmm. apa ni uh, degree dia bezalah. Dia dia okay. tak boleh just uh, baca macam tu dia terus dapat jawapan. So untuk untuk degree uh, mungkin something yang uh, dalam standard uh, dia pergi sampai uh, kalau kita kata standard ada a b c d je Tetapi sekarang ni dia kena pergi beyond d so dia nak buat apa ataupun uh, kalau kita kata contoh uh, dalam standard dia just uh, bagi tahu uh, up to uh, 110 volt saja okey tiba-tiba dalam praktis dalam soalan kita kita bagi something yang beyond 110 punya volt kita bagi uh, 400 punya volt so standard ada sampai 110 aja so tapi soalan tu dia kena selesaikan yang 400 volt punya issue So macam mana dia nak selesaikan? Ha, yang itu untuk degree punya level. Hmm. Okay. Ha, tapi kalau untuk diploma punya level, uh, kita tak boleh tanyalah soalan yang 400 ni. Kita kena tanya soalan yang just dalam lingkungan 110 sahaja. Okey. Ada soalan daripada Encik Fadu dia kata maknanya soalan tu, dalam soalan tu, let's say kita letak dalam kertas soalan tu, kena ada specify uh, nama standard ke ataupun just mentionkan according to uh, Malaysian standard ke, ke spesifik ke macam mana? Okay, uh, dia uh, kalau kita mention uh, maknanya dia dia nampak clear lah mana kita dah guide pelajar kita okay untuk pakai standard mana. Tapi kalau kita tak mention uh, dan benda tu uh, kita kata well understood. Uh, memang kalau kita kata okay uh, refer to uh, Malaysian standard okay uh, punya apa requirement. So memang benda tu dah well understood dalam bidang tersebut jadi benda tu kita boleh consider sebagai part of dp5 lah tapi kalau macam kalau kita sebut kita kata macam apa benda tu macam kita kata bukanlah by practice diguna pakai dekat malaysia Okay sebagai contoh mungkin dekat malaysia kita banyak guna ms standard ataupun Uh, kita banyak guna uh, IEC punya standard. So tiba-tiba kita tak pakai Malaysian punya standard, tak pakai IEC punya standard ataupun ada uh, mungkin uh, ASTM punya standard yang yang agak common. Tiba-tiba kita petik uh, standard yang digunakan pakai dekat India. okay? Uh, kita petik uh, standard yang digunakan pakai dekat India dan kita tak bagi dia punya uh, specific code and so on. Uh, so which is uh, benda tu tak boleh lah. Sebab dia beyond dia punya apa yang dia belajar kena pula dia belajar kita mengajar dia um, Malaysia yang punya standard ataupun uh, just uh, by using uh, apa ni uh, ASTM punya standard saja tiba-tiba bila soalan kita tanya standard yang dia tak pernah guna pakai. so itu untuk diploma tak boleh tetapi untuk engineering technologies boleh. Hmm, ataupun okay. engineering. Okay. Okay. So Cik Fadus ni okay ya. Eh? Cik Fidus, ada apa nak tambah lagi? Okay? Hmm. okay. Okay. Uh, itu itu yang saya kata uh, Uh, kita punya discussion petang ni just kita cuba nak nak kawal kita punya boundary lah actually uh, sebab uh, kadang bila kita mengajar dua-dua uh, degree dengan diploma so sometimes kita macam terlepas pandang uh, so itu yang yang kita nak kena kawal je lah. Okay. okay uh, extent of uh, stakeholders involvement and level of conflicting requirements so again uh, benda ni pun macam agak straightforward lah so as long as dia melibatkan uh, stakeholders Okay. So kita hmm. boleh consider dia dah ada elemen dah uh, DP6 lah. So dia tak perlu banyak sebab uh, dekat sini dia letak pun uh, limited saja. Okay maknanya uh, kalau melibatkan uh, pengguna ke melibatkan ada uh, kita kata macam uh, something yang melibatkan cost and so on. Okay benda tu dah dah, dah cukup lah. Okay. So as long as dia melibatkan uh, third party ataupun uh, kita kata macam uh, yelah uh, Paling mudah kalau kita kata uh, pengguna lah uh, dalam dalam keadaan sekarang okay. So uh, nombor tujuh uh, walaupun uh, kita kata dalam uh, uh, Well defined uh, punya karakteristik ni tak ada level tetapi uh, By principle ni nombor tujuh ni macam antara yang paling tinggi lah actually Sebab dia melibatkan uh, interdependence uh, maknanya kebergantungan antara uh, Sistem dengan sistem uh, yang lain Okay cuma untuk diploma ni uh, kita just ambil one small portion sahaja. okey uh, kalau dalam uh, dalam dalam uh, criteria tu maknanya dia just kita part of uh, kalau kata motor motor sahaja. dia uh, tidaklah uh, link uh, dengan banyak benda yang lain cuma uh, uh, dia dia kena faham dia bukan on physical tet tetapi lebih kepada mathematical ataupun prosedur lah. yang nombor 7 ni memang agak-agak confuse sikit uh, dan uh, Uh, majority memang agak susah kita kita nak link lah uh, Especially kalau kita masukkan dalam elemen final exam okay? Kalau kita letak dalam uh, final assessment uh, Mungkin uh, lebih mudah lah uh, Dalam uh, assignment ke dalam mini project dan sebagainya so sebab Dalam final exam uh, bila kita ada elemen interdependent so mungkin uh, Dia seolah-olah macam uh, melibatkan a few courses lah dalam masa yang sama Okay mana pelajar tu dia nak selesaikan masalah A ni uh, dia kena ada pengetahuan tentang subjek B, subjek C uh, so which is uh, untuk implement dalam final exam macam agak-agak susah uh, suka tetapi kalau untuk implement dalam uh, mini project uh, dalam uh, kita kata macam uh, final assessment apa semua uh, mungkin uh, mungkin boleh lah okay, okay uh, so yang paling penting bila kita dah, dah uh, tanya tadi, soalan tadi, so kita kena ada checklist lah. Uh, so, ini yang uh, normally kalau uh, majority tak silap saya semua fakulti baru lepas audit. So, one of the uh, concern ataupun uh, issue yang raised by panel adalah uh, dia tak nampak uh, element of uh, DP dalam kita punya assessment. Okay? So benda tu mungkin berlaku bila uh, dia tanya, okay, uh, bila tanya dia panggil one of our lecturer. So bila dia panggil dia kata, okay, uh, dekat mana kamu implement uh, well defined uh, problems, okay, dalam kamu punya assessment. Lepas tu, uh, bila dia bagi, uh, dia, dia, tengok apa kita punya uh, file ataupun kita punya soalan final and so on, dia tak nampak elemen tersebut dan kita tidak ada moderation dekat situ. Okay. Uh, bila tak ada moderation maknanya kita tak ada bukti lah uh, kalau kita tak buat moderation pun tak apa kalau kita boleh explain dan explanation tu must be consistent okay? tapi yang jadi masalahnya bila kita tak ada moderation uh, bila dia tanya okay, uh, jawapan kita tu macam tidak menyakinkan okay? Uh, mungkin ada satu soalan tu uh, kita kata oh, ini ada elemen nombor 4 uh, ada di P4. Lepas tu dia tanya okey, uh, dekat mana elemen DTP4 dalam soalan ni? So kita tak boleh jawab. So bila tak boleh jawab, dia nampak macam kita tak faham uh, <coughs> apa yang kita maksudkan lah. Okey. Uh, so itu itu mungkin uh, timbul uh, issues uh, kenapa dia kata macam uh, tak tak nampak apa elemen uh, well defined engineering problems dalam kita punya assessment. Okay? So the best way uh, kita buat checklist, okey. So that bila ada checklist at least walaupun kita punya jawapan mungkin uh, tak berapa ni tapi at least kita ada bukti yang kita ada buat macam uh, part of a uh, moderation lah okey Nah, soalan yang mungkin kita nak cuba jawab oh, sekarang dah 4 okey okay, kita punya cepat sikit uh, how to address well defined engineering problems dalam assessment okey so uh, untuk apa uh, final year project Uh, design project ataupun industrial training so saya rasa tak ada masalah sebab benda tu macam uh, dia dia agak mudah untuk ada uh, well defined punya karakteristik tetapi persoalan untuk uh, test dan juga final exam so saya saya tak berapa minat untuk masukkan quiz okey sebab actually quiz ni mungkin uh, kita dah boleh keluarkanlah dalam kita punya assessment ni okey sebab apa sebab Uh, kuis ni uh, dia lebih kepada macam kita just nak lihat kefahaman pelajar kita okay untuk certain topics okay uh, manakala untuk test dengan final exam ni dia lebih kepada untuk menguji ataupun melihat uh, uh, keseluruhan kefahaman dan uh, kalau kita nak letakkan elemen well-defined engineering problems dalam kuis apa yang saya takut adalah masa untuk pelajar menjawab uh, kuis tersebut tidak cukup okay uh, so that's why Uh, kita boleh buat quiz tetapi it just part of uh, kita punya uh, kita kata uh, uh, assessment untuk lihat kefahaman pelajar kita tanpa uh, linkkan dengan markah uh, terkumpul kita lah uh, it's not going to be part of our our total mark so dia just macam untuk lihat understanding okey uh, test dengan final of course uh, kita kena ada uh, well defined engineering problem punya element sebab Uh, satu masa dia a uh, uh, kita kata acceptable okey kemudian dan uh, memang uh, test dengan uh, final exam ni memang kita dah link dengan PO okey jadi bila kita link dengan PO so uh, kita perlu make sure uh, memang ada element lah uh, karakteristik, uh, karakteristik uh, dekat situ okey uh, so macam saya kata uh, saya nak cepat sikit okey so design project uh, bagi saya tak ada masalah sangat cuma Uh, saya rasa dekat UTEM kita uh, kita tak ada uh, separate uh, design project untuk untuk pelajar diploma. Uh, I'm not sure kalau sekarang dah ada. Uh, setakat yang saya tahu kita tak ada. Cuma design project ni biasa kita masukkan jadi uh, dia part of uh, kita punya FYP sahaja. Okay, dia jadi part of kita punya FYP. Okay. Uh, Uh, cuma dalam uh, design projek kita tak ada masalah sangatlah sebab dia dia memang mudah untuk kita nak memenuhi ciri-ciri uh, DP tersebut. Okay. Uh, cuma isu yang saya nak tekankan sedikit tentang design projek ni adalah uh, kalau kita tidak ada uh, stand alone uh, courses berkenaan dengan design projek, so kita mungkin ada sedikit masalah untuk uh, Uh, address uh, well defined engineering activities okey sebab kalau untuk degree kita ada IDP okey uh, ataupun kita ada uh, uh, apa ni A capstone project okey so dalam capstone project ataupun uh, IDP dia ada teamwork dia ada engineering activities and so on okey tetapi uh, dalam diploma kita tidak ada okey Uh, so bila tidak ada, kita kena lihat dekat mana kita nak assess NA tersebut. Okay, dekat mana elemen NA tu kita nak adakan. Uh, of course, as, uh, one of it adalah uh, industrial training. Okay, tetapi industrial training dia uh, melibatkan third party. Okay, so sekarang ni yang dalam kawalan kita tu, dekat mana kita nak nak ada uh, NA punya activities. Uh, ha, yang tu yang mungkin uh, kena kena fikir lah. Okay. So, uh, final year project uh, should be no issues. Uh, saya rasa semua dah dah agak sta, uh, stabil. So, saya skip uh, sebab nota pun dah ada. Uh, industrial training pun tak ada masalah. Okay. Uh, now labs. Okay. Uh, so, mungkin uh, uh, kita kena improve sedikit kalau kita belum buat untuk kita punya uh, labs uh, punya activity. Kita kena make sure lab kita ada element well-defined engineering. Okay. Well-defined engineering problems. So let's say kalau uh, kita punya labs uh, kita ada uh, lima activities. Okay. So lima activities. So kita tak perlu ke semua lima-lima ni uh, uh, perlu ada uh, well defined engineering punya uh, characteristic. Uh, so mungkin daripada lima ni kita pilih satu ataupun dua dah mencukupi lah. Okay. Uh, just untuk tunjukkan bahawa kita punya lab kita ni ada Uh, well defined engineering problems punya karakteristik uh, okey so one of it Cara kita nak buat adalah uh, kita ada lab kita yang uh, kita panggil uh, open ended punya approach ataupun unguided okay unguided so which is uh, kita boleh guna dua approach ni dalam uh, part of kita punya uh, lab punya activities lah okey tetapi again uh, untuk lab pun sebenarnya dia tak ada masalah sangat sebab easily uh, normally lab uh, untuk engineering DP1 dia dah ada kemudian uh, untuk activities tu mungkin kita bagi uh, kalau dia kena uh, refer mana-mana code okay, so dia dah ada DP5 Okay, kemudian uh, kalau kita tambah ada element sedikit conflicting requirement so dia dah ada DP2 sudah so memenuhi okey ataupun uh, mungkin ada satu lagi kita kita okay dia kena fikir sikit uh, sebelum dia nak softkan connection tersebut ke ataupun uh, untuk untuk uh, buat apa kita kata uh, uh, material tersebut so, benda tu dah dah uh, mencukupi okay. so, which is uh, untuk untuk uh, untuk uh, wujudkan elemen well defined integral problems dalam lab pun tak tak susah sebenarnya okey sebab benda tu agak straightforward okey uh, dan insya-Allah uh, rasanya kita boleh buatlah Cuma yang isu dia bila untuk test ataupun final exam sebab kita ada time constraint Kemudian kita ada isu dengan marking ataupun assessment dan Of course yang paling penting adalah how to design the questions okay. Sebab kita dah terbiasa dengan buat soalan straight forward dengan soalan Dan sometimes kita mungkin ada mindset dalam kepala kita, kita kata eh Kalau aku buat soalan macam ni, mungkin budak aku tak boleh jawab So bila dia tak boleh jawab nanti dia teruk kita nak menjawab kan dengan top management. Uh, jadi uh, kita cuba simplifykan the question okay dalam keadaan kita cuba kita assume pelajar kita tak boleh capai. Okay. Uh, so itu yang yang uh, yang sometimes jadi part of limitation lah kenapa kita agak susah nak buat soalan yang berbentuk well defined problems. Okay. Okay. Uh, now kita lihat uh, one example. Okay. So So is this question meet well defined engineering problems? Okay. So kita dah kata tadi kita ada uh, uh, tujuh karakteristik untuk well defined dan uh, yang paling penting adalah DP1. Okay. DP1 ni perlu ada. Okay. So uh, first oops tiba-tiba hilang. -tiba. Okay. Uh, first uh, saya uh, prefer kalau kita ada checklist macam ni lah maknanya uh, memudahkan kita in future memudahkan kita in future uh, kalau audit datang ke apa ke so kita ada references lah ok maknanya okay, macam soalan ni uh, first kita kena tengok ok uh, soalan ni uh, dia part bawah mana uh, dia engineering fundamental ke special, uh, specialised knowledge so let's say kita kata ok oh, so ini soalan uh, Uh, berkenaan dengan uh, uh, power okay, so power kita kata oh, dia dah masuk uh, di K4 okay, so kita dah tick di 4 so bila ada di K4 uh, definitely automatically okay, dia akan ada DP1 okay, sebab uh, untuk selesaikan masalah ni dia kena ada knowledge yang berkaitan dengan a uh, uh, specialized engineering okay, so which is di K4 Of course, uh, dia dah, dah, dah ada part of DP1. Okay, so yang kedua kita kena cari element uh, at least dua lagi daripada 6 uh, uh, well defined punya karakteristik untuk make sure bahawa soalan ni memenuhi uh, uh, well defined engineering problem punya punya uh, nature. Okay, so first uh, kita kena tengoklah. Okay, ada tak element conflicting requirement? So kalau kita baca ni err uh, below so dia bagi yang ni dia bagi formula okay industrial customer located okay 6 km uh, from the main source okay so this is information er uh, the maximum load consume okay It just uh, information this is another information resistance and reactance per kilometer overhead okay this is another information what would be the voltage drop at the, okay so Up to this point. So everything is just information. Okay. Bila sampai sini semua hanya uh, dia bagi maklumat saja macam mana dia nak selesaikan benda ni. So which is dia tidak ada uh, lagi elemen uh, conflicting requirement. So depth of analysis. Ada tak uh, elemen depth of analysis kat sini? Okay. So uh, kalau ada kita tiadalah. adalah. Kalau tak ada maknanya kita rasa macam dia just forward je dia masukkan value ni dalam ni apa semua dia boleh dapat value dan dia tidak ada uh, depth of analysis Okay. Uh, kemudian kita baca yang kedua okay what would be the voltage drop at full load uh, ini yang pertama tadi uh, kemudian uh, find out the reactive power of the capacitor bank which is needed to reduce the voltage to 5% of the nominal voltage so this is requirement Okay, this is conflicting requirement. So, maknanya dia kena do something. Uh, dia bagi limit, okay, uh, untuk dia dropkan 5%, okay, uh, daripada apa yang dia dah dapat jawapan uh, sebelum ni. So, kita ada conflicting requirement. So, untuk buat ni, uh, dia boleh straight forward ke ataupun dia kena fikir sedikit yang mana memerlukan depth of analysis. Okay, so kalau ada tiga ni, then kita akan kata, okay, so this questions pass for well defined so, kalau tak ada, kalau tak cukup, then kita tak boleh declare dia sebagai well defined engineering problem. Okay. So that's why it's very important untuk kita ada checklist uh, baru memudahkan. Okay. Cuma mungkin nak ada sebagian orang tanya, so macam mana kita nak tahu uh, benda ni memang ada depth of analysis ataupun conflicting requirement. Okay. So the person yang tahu benda ni adalah orang yang mengajar. So because you are the expert in the field uh, dan kamu sahaja yang tahu sama ada untuk selesaikan soalan ni uh, memerlukan depth of analysis ataupun tidak. Okay so that's why bila kita ada checklist ni uh, maknanya kalau panel datang ke apa semua so kita boleh ingat balik lah oh, dalam soalan ni ada depth of analysis dekat mana. Uh, jadi kita boleh tunjuk okay uh, dekat uh, bila untuk cari uh, 5% ni okay so dia memerlukan uh, something yang dia, dia, dia perlu uh, link ataupun dia perlu fikir macam mana dia perlu manipulate uh, some of the values yang ada dalam ni supaya dia boleh dapat. Okay, So itu adalah diploma punya level lah. DP3 maknanya uh, dia boleh selesaikan masalah tersebut dengan menggunakan uh, standard uh, standardized way. Maknanya uh, kaedah nak selesaikan dah diceritakan. Uh, sorry dia dia dah belajar memang ada standard way, cuma dia nak recall benda tu. Okey. Berbanding dengan yang pertama tadi semua information dah dibagi formula pun dah ada. So dia just masukkan value saja dan dia boleh dapat jawapan. Ha, itu beza dia. Okay. So sama juga macam soalan ni. It's very straightforward. Okay. Uh, is this uh, question made uh, well defined engineering problem? So apa yang dia perlu? Okay. Uh, soalan dia, student needs to build a circuit according to the requirement. So requirement dia apa? So this is the requirement. Kemudian uh, dia minta which of the following diagrams could represent this circuit. Okay. So yang pertama bila soalan macam ni kita dah ada dah. Okay. Uh, uh, this electrical let's say fundamental. Kemudian okay depth of knowledge ada sebab ni ada DT3. KDP2 okay, di so dia ada bagi requirement dekat sini. Okay. So R1 uh, dia punya requirement dia adalah uh, voltage kena 8, current kena 4 and so on. So this is conflicting requirement untuk diploma level lah. We are talking about diploma level. Okay. Kemudian uh, untuk dia pilih skirt mana yang betul, okay. so dia memerlukan depth of analysis. Okay. Dia tak boleh kata okay, dia ada resistor satu, dia lukis macam tu je terus dapat jawapan tak. Sebab kita tak bagi langsung guideline macam mana connection dia. So jadi untuk dapat jawapan antara A, B, C, D, so dia kena fikir. So, bila dia kena fikir, uh, itu melibatkan depth of analysis. Okay. So, paling mudah memang untuk DP2 dan DP3. So, macam mana kita nak masukkan elemen DP4, DP5, DP6 dan juga DP7. So, kalau DP6 maknanya dia akan melibatkan stakeholders. So, bila nak melibatkan stakeholders, so mungkin kita boleh kata okay. Maknanya uh, soalan ni kita kena olah lagi lah. Maknanya kita kata okay. Okay. Uh, uh, kamu ditugaskan untuk buat satu board okey uh, dengan kos sebanyak let's say RM 5.00 okey RM 5.00 so harga bagi setiap uh, resistor adalah bla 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 sekian okey uh, so maknanya dia mungkin melibatkan kos yang kos ini akan melibatkan pembeli so itu yang kita kata kalau kamu ada uh, benda macam tu extension of the uh, stakeholders then barulah kita boleh tick ada D6. So kalau dalam bentuk soalan macam ni je, just straight forward macam ni, dia takkan ada elemen D, uh, sorry, dia tidak akan ada elemen DP, DP6. Okay. So, okay, ini uh, saya skip uh, sebab uh, masa nampak satu. Okay, saya tunjuk contoh, okay. So, actually ini adalah contoh yang saya guna pakai untuk uh, last session, untuk uh, untuk uh, broadly define, okay cuma uh, dalam soalan broadly define ni, okay, so soalan dia nak tanya tentang teknologi. Okay, tetapi kita tambah uh, elemen uh, stakeholders dekat sini. Okay, so kalau kita baca, it's very simple question. Okay. Uh, uh, we receive an order to produce uh, one of 3,000 pieces of customized facial within 10 days. Okay. So requirement pertama, kita nak kena buat 3000 pieces dalam masa 10 hari okay. so in this order the uh, price per facial has been agreed at the cost 1 hari 1 uh, ringgit 80 sen per pieces okay. so as a project leader you need to decide which technology is the most suitable to execute this order okay. So kamu kena buat pilihan antara CNC, 3D printer, laser cutting. So yang mana yang yang terbaik. Okay. Uh, kemudian kamu kena bagi reason, kamu kena bagi uh, production uh, planning and calculation to complete the order cost and profit calculation and so on. So, ini adalah soalan untuk engineering technologies. Okey? So, macam mana kita nak jadikan soalan yang lebih kurang sama tetapi untuk uh, memenuhi well defined punya problems. Okay? macam mana kita nak jadikan dia well defined punya problems. Okey? So, antara benda yang kita buat, boleh buat. So, instead of Dekat sini kita minta dia pilih. Okey, tiga ni. So, untuk diploma kita tak perlu minta dia pilih. So, kita dah pilih siap-siap. Let's say kita kata, okey, dengan menggunakan laser cutting. Okey. So, kita cancelkan yang lain. Kemudian, uh, order kita masih boleh maintain. Okey. Kemudian, uh, kita minta dia buat apa? Kita minta uh, dia come out dengan proposal dengan menggunakan laser cutting ni. Uh, Uh, dia come out dengan proposal uh, berapakah reasonable price yang dia boleh bagi untuk uh, satu face shield and so on. So kita dah limitkan scope tadi kalau untuk engineering technologist kita minta dia pilih teknologi. Okay. Tetapi untuk diploma kita dah bagi teknologi okay. uh, sebab dia engineering technician eh, maknanya uh, dia dah belajar tentang laser cutting dia dah tahu capability laser cutting so kita pun uh, mungkin dalam soalan kita bagi Uh, kita kata apa uh, uh, data sheet uh, untuk this laser cutting so dia dah pandai baca dia pandai apa ni so dengan menggunakan laser cutting ni okey berapa dia boleh produce uh, dalam masa 10 hari ataupun uh, kalau untuk untuk uh, 3000 pieces okey berapa banyak dia boleh produce okey kemudian uh, dia juga uh, boleh kira cost okey in terms of uh, planning and so on so kalau kita olah sedikit Uh, soalan tersebut. So of course uh, dia akan memenuhi in terms of uh, depth of knowledge ada. Conflicting requirement definitely ada dekat sini sebab dia kena selesaikan 3000 pieces dalam 10 hari. Okay dan uh, maximum price dia boleh pergi adalah RM1.80. Kemudian uh, dia perlu ada depth of analysis sebab dia nak kena kira uh, dia kena tahu macam mana cara nak kira untuk come out dengan uh, this uh, 3000 pieces. Kemudian dia juga kena familiar uh, uh, apa uh, familiarity dengan isu tersebut. So dia kena tahu proses nak buat uh, facial. Okey mula-mula apa? Daripada proses tu okey dia masuk proses apa yang so, berapa lama masa diambil untuk siapkan satu proses. Then uh, dia ada dipimpin. Okey kemudian uh, ada tak melibatkan bila nak, nak buat facial ni ada tak uh, menggunakan pakai apa-apa uh, codes ataupun standard Okay, let's say uh, uh, dia kena ada in terms of uh, kita kata kod uh, uh, yang berkaitan dengan safety. Okay, uh, so mungkin dalam soalan kita masuk uh, masukkan dalam soalan ataupun kita tak masuk tapi kita minta dia dia mention kod okay? uh, uh, apa yang applicable. Okay, kalau kita suruh dia mention then kita boleh tick situ. Kemudian satu lagi uh, in terms of uh, extent of stakeholders sebab ini melibatkan price yang diberikan kepada Uh, customer. Okay. Then kita boleh think juga di 6 and so on. Okay. So bermakna uh, soalan macam ni uh, kita boleh tanya dalam dalam uh, final exam. Okay. So kita tidak fokus kepada calculation semata-mata tetapi kita lebih fokus kepada practical work. Okay. Sebab this is the task yang biasanya dibuat oleh uh, supervisor uh, uh, ataupun inspector of work ataupun kita kata assistant engineer. So dia kena kira production, ok kalau nak dapat uh, 100, ok macam mana what is the planning yang dia kena buat and so on. So this is the spirit uh, sebenarnya untuk untuk uh, well defined engineering. Ok, uh, yang lain saya rasa tak sempat nak discuss. Ok, uh, mungkin, uh, okay. in terms of pemakaian pun kita mungkin boleh ubah sedikit. So instead of kita lebih fokus kepada uh, calculation tu betul ke salah and so on. So kita lebih kepada rubrik yang mana rubrik ni boleh bantu kita untuk linkkan dengan uh, apa ni uh, well-defined engineering problems punya karakteristik, okay. So itu itu lebih mudah ataupun uh, kita buat uh, rubrik yang boleh linkkan kepada uh, related PO uh, kalau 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 ada lah, okay. So ini yang pre, uh, paradigm yang kita nak kena ubah. Uh, yang mana kalau kita sebenarnya terlalu fokus on Uh, uh, apa ni kita kata kebolehan pelajar kita untuk menggunakan kalkulator so kita kena ubah uh, apa ni cara berfikir macam tu kepada kita lebih fokus kepada pemahaman pelajar kita tentang uh, kita kata uh, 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 apa ni kos uh, tersebut ataupun uh, proses ataupun metodologi yang kita mengajar dalam kelas Okay sebab Uh, kita biasa dapati bahawa pelajar tu dia faham tetapi dia biasa buat careless dekat mana? dekat calculation so disebabkan careless dia dalam calculation then kita penalize terus okay, which is something yang yang kita kena elak lah okay. so that's why uh, saya lebih prefer uh, kita menggunakan rubric so which is this rubric akan memberikan kita lebih flexibility dalam dalam uh, especially for the open-ended questions okay. Uh, ini pun uh, tak apa saya skip. Okay, uh, mungkin saya proceed dulu sebelum kita buka Q&A. Uh, so, uh, kita pergi pada engineering activity. So, saya rasa engineering activity macam agak straight forward uh, pada PO10. Okay. Mungkin ada setengah pakai PO, PO9. Eh? Uh, tapi uh, kalau based on standard, dia adalah PO10. So, Uh, communicate effectively on well-defined engineering activities with the engineering community and with society at large by being able to comprehend the work of others, document uh, document their own works and give and receive clear instruction. Okay, so mungkin ada setengah uh, tanya PO10 communication, tapi kenapa uh, kita kita nak kena buat engineering activities? Okay, the, the issue is uh, kita nak pelajar kita ni dia dia boleh deliver the task bila dia buat technical report, dia buat uh, technical presentations. Okay, So ini yang kita nak lihat Kalau sebelum ni kita banyak map uh, communication kita map kepada subjek yang uh, daripada pusat bahasa ataupun Daripada uh, KOKU So benda tu kita nak kena uh, keluarkan lah kita kena uh, shift kita punya pemahaman tersebut sebab uh, Communication yang kita nak lihat ni adalah communication yang diperlukan oleh seorang engineer okay communication yang diperlukan oleh seorang engineer. So that's why kita memerlukan engineering activities. Okay. So in order untuk kita classify this program adalah uh, uh, kita punya activities tu adalah uh, engineering activities. So dia ada lima uh, kriteria lah yang yang uh, yang kita uh, boleh lihat. So yang pertama adalah uh, range of resources, uh, level of interaction, Innovation, consequences to society and the environment, and also the familiarity of issues. Okay, so kalau DP tadi uh, dia memerlukan uh, DP satu dan some or all, lah. okay, Maknanya minimum tiga lah. Okay, tetapi untuk engineering activities uh, dia tidak ada yang wajib, tetapi dia punya ni some or all. Okay, maknanya minimum yang kita perlukan adalah 2 daripada mana mana. Uh, lima karakteristik tersebut. Okay. So, yang pertama uh, kita lihat range of resources. Uh, maknanya uh, elemen pertama uh, kalau dia melibatkan uh, limited range of resources uh, maknanya melibatkan apa orang, duit, equipment and so on. So, dia adalah elemen NA1. Kemudian uh, level of interaction. Uh, required resolution of interaction between limited technical and engineering issues with little or no impact of wider issues. So maknanya uh, uh, activities kita tu dia ada melibatkan uh, sedikit sebanyak uh, dengan uh, uh, engineering issues yang memberikan uh, kesan yang sedikit lah kepada, kepada uh, environment ke kepada masyarakat ke kepada society and so on. So, dia tidaklah perlu kepada isu yang besar, okey Tetapi isu yang kecil saja dah dah mencukupi lah, okay. Maknanya just within the technical issue. Okay. Kemudian uh, elemen innovation uh, involve the use of existing materials, uh, techniques or process in modified or new way. So maknanya uh, kalau uh, aktiviti tersebut memerlukan uh, pelajar menggunakan uh, uh, eh uh, materials ataupun teknik ataupun proses yang dia dia perlu modify sedikit uh, so uh, mana ada element innovation dekat situ so itu kita boleh cakap dia dia ada NA3 so tak perlulah sampai macam yang uh, degree punya level lah maknanya uh, dia kena buat something yang yang tak wujud lagi ataupun yang uh, kita kata uh, dia terpaksa thinking out of the box okay, tetapi so, innovation uh, untuk untuk uh, diploma ni kita expect Uh, benda tu mungkin uh, teknologi tu dah ada dalam uh, penggunaan yang lain. So mungkin dia just modify sikit-sikit dan digunakan. Uh, so itu dah ada kemungkinan lah. Okay, kemudian uh, consequences to society and the environment. So have consequences that are locally important and not far-reaching. So maknanya uh, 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 dalam aktiviti tersebut dia ambil kira-kira juga kesan kepada uh, society dan juga environment. Dan last kali familiarity of issue which is require a knowledge of practical procedure and practices for widely applied operation and process so, maknanya um, dia dia melibatkan um, uh, lah some of the procedure ataupun uh, pet uh, kita kata apa uh, common practice yang biasa digunakan dalam operation ataupun process so ini yang persoalan yang saya tanya tadi uh, maknanya kalau kita dalam program diploma kita So kalau kita tidak ada design projek So engineering activities ni kita nak map dekat mana Okay kita nak map pada uh, uh, Kita nak map pada uh, Course yang mana Okay tapi kalau kita ada uh, Mini project Kalau kita ada uh, uh, PBL ataupun uh, POPBL punya activities Ataupun kalau kita ada uh, mungkin uh, kita kata macam Uh, lab uh, lab kita kita design yang boleh meet pada uh, engineering activities punya karakteristik uh, it should be okay tapi kalau tak ada uh, itu yang jadi masalah dia dekat mana yang kita nak nak map uh, PO10 kita okey so itu yang kita nak kena nak kita fikirlah kan dekat mana kita nak map okey uh, detail ni mungkin saya rasa ada dekat note kot uh, saya tak sempat nak ni Uh, so mungkin uh, sama juga uh, apa yang penting kita kena buat uh, checking lah Jadi the end, kena buat checking uh, So that uh, dia akan bantu kita lah uh, untuk untuk Apa ni uh, uh, Nyatakan bahawa okay kita memang ada engineering activities uh, Kita ada moderate and so on okay Okay uh, mungkin uh, uh, KA uh, rasa mungkin uh, kita open untuk ni kot uh, Sebab yeah, apa tak tak sempat lah ingatkan apa ni tak sempat juga as usual macam biasalah topik ni terlalu besar ha. dia punya tu pun very broad and deep so yang mungkin kena ada series lain juga je kot lah <laughs> ni feature ok tak ada soalan dekat dalam chat tu dari Encik uh, Mark lah kata ada bagi activities ni ya memang dia akan map ke PO10 saja kan malam sampai dia map ke PO10 kena ada list uh, element of uh, activities So dia kata mesti untuk aktiviti ni mesti involve stakeholder atau third party Okay uh, dia dia tak kisah uh, Bila dia kata stakeholders tu maknanya uh, Dalam erti kata yang lain dia melibatkan third party lah Maksudnya uh, stakeholders ni adalah stakeholders pada uh, Pada uh, bidang tersebut Ataupun pada task tersebut So maknanya kalau dia kena buat project uh, katalah kita nak develop uh, macam apa eh uh, patient tadi kan. So siapa yang akan akan uh, deal dengan kita. Okey mungkin uh, apa kita kata uh, pembeli. Okey mungkin uh, apa uh, klinik kesihatan. Uh, mungkin uh, sekolah. So itu adalah kita punya uh, stakeholders lah. Okey uh, so itu itu yang kita maksudkan. Okey. Uh, okey. Ada soalan daripada Dr Syaratul? Uh, dia tanya, uh, PO mana yang lebih dicadangkan untuk lab test? Adakah PO4, Investigate atau PO5, Modern Tools? Okay. Uh, so, okay. Uh, untuk lab test, ah, huh? okay, uh, dia uh, nak kata yang mana yang terbaik tu, uh, uh, dia tak ada lah. Maknanya, uh, kita kena lihat uh, lab test kita tu, kita buat tu untuk Uh, untuk apa? Sebenarnya dia reflect balik pada kita punya uh, rubrik kita lah. Okay. So kalau uh, uh, benda yang kita nak assess adalah dia punya uh, uh practical punya ni. Maknanya uh, kita kata DK6. Uh, apa ni? Engineering practice. Then uh, kita akan map pada PO5 lah. Maknanya pada modern tools. Maknanya... Uh, lab test yang kita buat tu dia akan lebih fokus kepada capability dia untuk a uh, laksanakan engineering practice. Maknanya untuk menggunakan alat and so on. Okay. Uh, tapi kalau kita punya purpose kita tu uh, adalah untuk lihat dia punya capability untuk dia uh, menyelesaikan uh, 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 masalah uh, in a uh, real world. Mana masalah uh, apa kita kata macam dalam uh, praktik uh, dalam apa uh, kita kata real punya implementation uh, then kalau itu adalah kita punya main main idea kita uh, so uh, it's better untuk kita map kepada uh, PO4 lah so yang mana yang tu sepatutnya dia pergi pada DK8 uh, tapi DK8 kita tak ada lagi uh, jadi kita uh, stop kat situ lah uh, tapi uh, maknanya uh, kalau bagi saya okay uh, Uh, kalau kita uh, untuk uh, selain daripada lab test kita tidak ada elemen yang kita analisa dia punya uh, kompetensi menggunakan peralatan tersebut, maka lab test tu lebih baik kita fokus kepada uh, PO5, maknanya penggunaan modern tools okay. tetapi uh, kalau uh, selain daripada lab test tu kita dah ada uh, certain assessment ataupun uh, kita kata macam uh, kita kata macam macam, macam adalah Penilaian yang lihat uh, capability ataupun dia punya kompetensi menggunakan uh, peralatan tersebut. Uh, so lab test tu mungkin kita boleh lebih fokus kepada PO 4 investigation. maknanya uh, dia akan link lah. Uh, so itu itu yang saya boleh katakan. Effect uh, kalau kita nak dua-dua pun tak ada masalah. Tapi yang paling penting uh, rubrik yang kita design tu kena kena ni lah kena relevan dengan uh, apa ni uh, PO yang kita link. So kita tak nak tiba-tiba uh, uh, rubrik kita, kita analise tentang uh, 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 rubrik kita lebih fokus kepada analisis tapi tiba-tiba kita map kepada PO5, penggunaan uh, tools yang mana nampak benda tu tak berapa reflect lah tetapi kalau kita kata uh, soalan dia adalah soalan analisis okay? pelajar kena buat, uh, maknanya diagnose macam mana nak dapat uh, apa? itu macam apa nak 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 tahu fault dekat mana and so on. Okey, tetapi uh, rubrik dia adalah kita nak lihat capability uh, pelajar tersebut uh, diagnose menggunakan uh, equipment tersebut. Uh, jadi dekat situ PO dia adalah PO5. Okey, tetapi activities adalah activities investigation. So yang itu yang kita kena clear lah dekat situ. Okey, Dr Syaratul. Okey ya. Eh? Uh, ada nak tambah ke pen, uh, ni? pencerahan ke ataupun nak bagi you punya example in your case ke? Okay terima kasih. Dia kata clear. Ok terima kasih Dr. Azhar. Okay. Okay. Uh, kepada sekarang masih pun sudah pukul 5. So maybe kalau ada siapa-siapa mungkin kita ambil beberapa soalan lagi ke um, daripada peserta. Kalau nak open mic please unmute your mic dan sila nyatakan soalan. Ada siapa-siapa sini yang ingin tanyakan lagi? sebelum kita wrap kita punya session training kita hari ni. Ada siapa? Ataupun nak tulis dekat dalam chat pun boleh. Okay. Alright. Okay, kalau tak tahu nampak macam okay je. Semua. <laughs> InsyaAllah apa ilmu kita belajar hari ni insyaAllah kita kita Uh, ni lah, baik insyaAllah, semua dah dapat faham mana, senyap dah insyaAllah ha? Okay, so uh, kalau tak ada apa lagi. lagi, ok uh, before that, mungkin uh, Azhar ada apa-apa uh, persanan terakhir ke ataupun yang punya nasihat terakhir kepada mungkin, kepada semua pengajar-pengajar uh, diploma ni, mungkin uh, you ada, based on recent punya diploma, punya uh, uh, audit e-tech, maybe you want to highlight thing yang yang penting kepada Uh, program diploma Ada apa-apa lagi ke Azan, highlight? Uh, okay, uh, mungkin uh, tak ada apa sangat. Okay, cuma uh, uh, seingat saya uh, based on uh, feedback uh, daripada audit yang uh, lepas so uh, boleh kata macam majoriti uh, majority uh, program diploma kita uh, panel highlight isu ni lah uh, maknanya di uh, di Uh, implementation of uh, DP and NA is not visible lah dalam kita punya assessment. Okay, uh, so one of the reason macam saya cakap tadi uh, uh, kemungkinan masa panel dia semak kita punya file subjek, uh, dia tengok kita punya soalan dan dia, dia tengok uh, pada kita punya uh, skema jawapan, so dia tak nampak uh, elemen uh, apa ni uh, elemen uh, well defined engineering problem uh, dekat situ. Okay. Hmm. Uh, ataupun mungkin uh, bila dia minta uh, clarification dengan kita punya staff masa dia panggil uh, tengok file subject and so on. Uh, mungkin ada di antara staff kita mungkin uh, uh, tak dapat jawab dengan baik masa-masa uh, interview session. Okay. So that's why uh, kita kena penalize dekat situ lah. So that, uh, so uh, saya punya advice uh, mungkin uh, kalau ada KJ ataupun PDA ataupun uh, pencarah sendiri, uh, mungkin boleh ambil initiative sendiri. Uh, untuk soalan yang kita design tu, okay, uh, mungkin kita boleh buat macam contoh yang saya bagi tadi. Uh, maknanya kita uh, ada letakkan kita punya checking lah. Uh, maknanya, okay, soalan ni uh, based on kita punya descending, eh, sebab macam saya kata tadi, uh, we are the expert of the subject. So kita yang benar-benar uh, uh, faham nak clarify subjek tu ada elemen apa, elemen apa, elemen apa. Elemen apa. Okay, jadi uh, at least bila kita ada checklist tu, maknanya. Uh, kita kata okey soalan ni kita kata okey dia ada uh, conflicting requirement dan dia ada depth of analysis so jadi bila kita dah take dua elemen uh, tersebut selain daripada dp1 uh, maka uh, kita at least uh, nanti kalau audit datang ke akan datang and so on at least kita boleh trigger balik lah maknanya oh dulu aku dah take soalan ni aku kata ada conflicting of requirement so mungkin kita boleh cari balik lah elemen dekat mana conflicting of requirement tu. Sebab kalau kita tak tak buat macam tu, kita takut nanti uh, sebab sometimes tiba-tiba bila dia panggil bagi file subject, kita tak ada references. Takut uh, kita just main petik je. So bila kita petik je, tiba-tiba benda tu memang tak ada. So itu yang yang biasanya uh, apa kita akan kena penalize dekat situ lah. So itu yang pertama. pertama. Kita at least kita ada checking kita sendiri. So yang kedua berkenaan dengan uh, pelaksanaan design projek lah untuk diploma, uh, which is uh, macam saya kata tadi uh, kita banyak buat uh, uh, kita embedkan kena uh, design projek ni dalam uh, kita punya FYP, okay? Uh, cuma uh, persoalan macam saya kata tadi lah uh, uh, untuk NA tersebut uh, PO uh, PO 10 communication. So kita kena lihat balik okay, dekat mana yang kita nak analyze uh, ataupun kita kita nak wujudkan engineering activities tersebut okey uh, sebab uh, kalau macam degree dia ada capstone ataupun dia ada uh, IDP so which is mudah untuk dia map uh, kepada uh, engineering activities so mungkin kita kata oh kita map pada final year project tetapi adakah semua final year project kita tu uh, projek yang pelajar kita buat tu memenuhi Uh, apa ni at least dua uh, uh, well defined engineering activities tersebut. So daripada lima tadi itu adakah uh, semua projek pelajar kita tu memenuhi? Okey kalau memenuhi okey tapi kalau kita takut majority tidak memenuhi. Okey. So kalau majority tidak memenuhi dan kita claim memang PO 10 dekat situ sahaja. So takut benda tu nanti akan uh, uh, backfire pada kita lah. So it's better kalau kita ada lagi, uh, mungkin uh, kita kita tak nak buat ada satu khusus untuk design projek tetapi kita pilih ada satu ataupun dua subjek, ada kita buat uh, mini projek. Okay ataupun uh, uh, mini PBL punya projek. So dalam mini PBL punya projek tu kita wajibkan ada elemen uh, engineering activities. Okay uh, so at least uh, kita ada dekat situ lah uh, yang, yang kita boleh counter. So saya rasa itu sajalah kot yang yang saya nampak yang mungkin kita boleh buat improvement in future insyaAllah. Alhamdulillah. Okay baik. Terima kasih uh, General Dr. Noor Azhar. Okay baik. So uh, mungkin saya sekali lagi mungkin ada last siapa apa ingin, ingin bersuara ke ingin bertanyakan apa-apa sebelum kita tutup sesi kita. Okay. Baik. Okay kalau tak ada apa lagi Alhamdulillah lah. Uh, terima kasih akan uh, mengucapkan bagi pihak KAIS tinggi-tinggi uh, penghargaan di atas kesediaan untuk berikan uh, kita hari ini. So sekian sudahlah kita punya sesi kita dan dengan Datuk Nazar pun actually kita dah panggil ini kali keempat sebenarnya. Dan kali pertama kita panggil masa tu scholar stock itu untuk bagi dia punya rasa-rasa uh, dulu. But based on popular demand kita terpaksa buat tiga khusus perturutan dengan Datuk Nazar. So insyaAllah Um, memandangkan keperluan yang agak-agak mendesak juga bagi keperluan akreditasi insyaallah pihak KAIS akan cuba um, mungkin pada masa akan dapat untuk untuk um, um, mungkin menambah ataupun um, um, meneruskan usaha program-program uh, berbentuk untuk penerangan berkaitan dengan akreditasi program dan sebagainya lah. So, saya terima kasih kepada Ayah Dr. Azhar sekali lagi. Um, sila berikan tahu tak apa kepada Dr. Nur no. Azhar. Okay. kepada semua peserta. <laughs> so, Alhamdulillah kita semua terus pada cara maya kan. So, terima kasih semua. Eh atas segala perhatian yang diberikan dan for joining this discuss. So with that, uh, sebelum itu, sebelum kita akhiri, uh, kita um, ingin ingatkan kepada semua peserta minta mohon untuk untuk turn on turn on camera sekejap untuk kita mengadakan sedikit sesi penggambaran lah. Okay. So uh, dan juga dalam dalam YouTube ni kita pun dah openkan uh, feedback punya punya form. So untuk untuk mendapatkan CPD dan juga sijil uh, e-certificate untuk kursus-kursus ni Sila uh, bolang borang kenaannya. Okay, tolong turn on kamera masing-masing. So Isham boleh uh, tolong take over untuk kita ada sedikit uh, sesi pegamalan, insya okay. Allah. Alright Ada doktor, ready. Satu, dua, tiga, senyum. Okay, one more. Satu, dua, tiga, senyum. Baik, Thank you. Okay. Okay, thank you so much, everyone. Terima kasih kepada semua. Uh, terutama kepada Dr. Nur Azhar. InsyaAllah kalau ada semua di ladang, kita berjumpa lagi insyaAllah. Mungkin ada fakulti lain nak, nak panggil Dr. Nur Azhar untuk, uh, sebagai moderator untuk bengkel pun boleh. Dia sentiasa ready untuk berkhidmat. Insyaallah. <laughs> Okey baik. So itu sahaja ah, masa yang kita ada bila. pada kali ini dan untuk pengetahuan semua inilah kursus yang terakhir yang akan diajukan oleh KAIS pada tahun ini. Insyaallah kita akan sambung balik kursus KAIS pada uh, uh, sorry uh, ada kursus yang untuk latihan supervisor uh, yang untuk 2023 bulan ni. Dan selepas itu kita akan uh, sambung balik kursus KAIS pada tahun hadapan insyaallah. Ah uh, so with that I would like to thank you again. I don't forget to fill in your punya uh, feedback form dekat dalam your training. So terima kasih sekali lagi kepada semua. Uh, kita akhiri uh, sesi kita, kita ini dengan surah Al-Nas dan okay, tasbih kifarah. Subhanallah. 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 Subhanallah.